Cytron Technologies is a Malaysian tech company. We design, manufacture, and distribute electronic products and educational robotic kits. RERO Edu, as the education arm of Cytron Technologies, is an impact-driven initiative in support of our national agenda to transform Malaysian youth from passive consumers of technology to future tech innovators in the digital economy. Our vision is to bring robotics and coding to the masses using local solutions. Working in collaboration with the Ministry of Education and MDEC My Digital Maker movement, we have introduced robotics and coding to over 10,000 kids through school visits, workshops, and robotics competitions. Through our initiatives, we hope to spark an interest in STEM education and careers. In order to maximize our impact, we also train and certify school teachers as well as learning center trainers. We equip and empower them to teach robotics to children in their circles of influence. We also train and mentor student leaders through our Junior Facilitator program. To date, we have trained over 300 junior facilitators, ranging from high school students to engineering undergrads. By having a strong and mobile team of RERO instructors and facilitators, plus a growing library of content, we strive to make quality robotics and coding education available, affordable, and attainable for all. You share the same vision for our next generation. We welcome you to partner with us. Together, let's inspire and empower the next generation of tech innovators. Hello, selamat pagi dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua penonton yang bersama kita secara live pada pagi ini. Bersama kita ada guru-guru, kita ada ibu bapa dan ada juga sesetengah
peserta yang tidak sabar-sabar untuk mengetahui lanjut tentang RAC tahun ini. Jadi mereka meminta untuk join secara live. Jadi kita juga ada peserta RAC kita yang disayangi bersama kita pada pagi ini. Jadi saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda kerana sentiasa menyokong usaha kami untuk membawa robotik dan coding kepada semua, to the masses, tanpa mengira latar belakang. Okay, jadi nama saya Cheryl, saya dari RERO EduTeam Cytron Technologies, penganjur untuk pertandingan RAC Robotic and Coding. Dan sebelum saya meneruskan, izinkan saya untuk berkongsi, saya akan menyampaikan maklumat tentang RAC 2022 dengan merujuk terus ke laman rasmi. Okay, jadi kepada cikgu-cikgu semua, anda boleh rujuk terus laman rasmi kita RAC 2022. Okay, boleh saya minta rakan saya untuk sharekan link di chat juga. Okay, jadi RERO Annual Championship, sedikit pengenalan sebab tahun ini kita juga menerima pendaftaran daripada banyak sekolah yang baru ya. Jadi kalau first time, pertama kali dengar tentang RAC, RAC adalah satu platform robotik and coding dan kita memang sedia khas untuk beginners. Kita jadikan dia beginner friendly. Okay, jadi kita mulakan RAC ni mula-mula kita ada pertandingan pada tahun 2016. Wah, dah lama. Ada dah sejarah 6 tahun dah ya. Okay, jadi untuk RAC ni, apa yang kita lakukan adalah kita ingin memberi pendedahan kepada pelajar-pelajar kita supaya mereka ada peluang untuk mengenali robotik dan coding. Jadi seperti apa yang kita buat hari ini, kita sediakan latihan, training untuk cikgu-cikgu dan ibu bapa juga kalau yang berminat belajar bersama. Kita bagi training dulu supaya cikgu-cikgu berasa bersedia, equip nanti untuk train pelajar. Jadi untuk memudahkan cikgu-cikgu semua dalam dalam proses ni, kena cari pelajar, kena buat training session, kena buat macam-macam untuk membimbing pelajar supaya bersedia menghadapi pertandingan kan. Jadi apa yang kami lakukan adalah untuk menyediakan modul-modul ataupun bahan rujukan yang cikgu-cikgu boleh guna untuk membimbing pelajar. Jadi contohnya untuk pertandingan RAC, kita sediakan buku, modul, dan dalam buku tu kita memang bagi step by step guide. Okay, contohnya untuk yang Picaboard, kategori Picaboard, dalam buku tersebut ada step by step guide, langkah demi langkah dengan jelas cara untuk membina robot, dan kita juga ada menyediakan pembelajaran untuk cara membuat coding. Okay, kita ada bagi contoh atau cara untuk program robot untuk bergerak, untuk mengesah halangan dan sebagainya. Jadi dengan menggunakan modul yang disediakan, guru-guru dan pelajar boleh mempelajari asas robotik dan coding. Dan untuk pertandingan, apa yang mereka perlu buat adalah aplikasi apa yang mereka telah pelajari melalui modul. Okay, jadi tadi saya telah katakan RAC dah ada sejarah 6 tahun, mula 2016, jadi tahun ini tahun yang ke-6. Jadi kita juga kongsikan soalan-soalan tahun lepas. Jadi peserta-peserta boleh cuba buat soalan-soalan tahun lepas sebagai persediaan untuk menghadapi pertandingan nanti. Okay, jadi yang ini adalah sedikit sebanyak latar belakang RAC. Okay, jadi inilah visi dan misi kami, RERO Edu Team, iaitu unit pendidikan di Cytron Technologies. Kalau dalam bahasa Inggeris, kita biasa guna tagline, bringing robotics and coding to the masses. Dalam erti kata lain, kita ingin membawa robotik dan coding kepada semua, tanpa mengira latar belakang. Adalah menjadi harapan kami supaya setiap
anak pelajar kita. Asalkan mereka ada minat, untuk belajar, kita mau bagi mereka peluang tersebut. Jadi yang ini adalah pengenalan dan yang inilah kita punya matlamat, kita punya objektif kita membuat platform ini, menjalankan pertandingan setiap tahun, memperkenalkan robotik dan coding kepada pelajar, training, memperkasah, kita punya cikgu, kita punya student leaders. Yang ini juga satu tarikan RAC. Kita bukan saja bagi pelajar join, tapi apabila dah ramai yang menyertai kan, kita akan nampak, ada sebilangan pelajar yang dia bukan saja suka-suka buat, tapi dia sangat berbakat, sangat talented, dan dia memang suka sangat, dia akan explore lebih daripada yang kita beri, dan dia ada ciri-ciri pemimpin. Jadi kumpulan ni lah yang kita cari. Jadi ramai antara peserta RAC kita, ada yang mereka join masa mereka di tingkatan 1, tingkatan 2. Tapi bila mereka dah naik tingkatan atas kan, form 4, form 5, mereka lah yang menjadi pillars dalam kelab robotik mereka. Sekarang mereka sudah ada pengalaman dan mereka jadi senior dan mereka membantu cikgu-cikgu mereka untuk melatih junior. Jadi yang inilah yang kita maksudkan student leaders. Jadi dalam RERO Edu kita ada program junior facilitators, kita bagi peluang kita melatih pelajar-pelajar ni untuk jadi pemimpin dalam kelab robotik supaya dapat membantu cikgu-cikgu mereka. Jadi kita juga ada sentiasa menyediakan kit dan modul untuk kegunaan kelab robotik, dan kita berharap dengan adanya platform ni lebih ramai pelajar boleh menyertai pertandingan robotik dan coding, dan melalui pengalaman mereka mengambil bahagian, mereka dapat lebih bersedia untuk menghadapi cabaran di masa depan. Jadi sekarang saya akan teruskan dengan menjelaskan timeline untuk tahun ini. Apa yang akan berlaku sepanjang perjalanan program ini. Jadi kita akan mulakan dengan sesi kita pada pagi ini, iaitu competition briefing and training untuk cikgu-cikgu. Kita mula pada pukul 9 tepat tadi. Dan saya akan memberi penerangan tentang program dan menjawab soalan sekiranya ada, dan kita akan berehat sebentar selepas selesai sesi QnA, dan pada pukul 10 nanti kita ada training untuk robot RIRO Micro. Jadi yang ini adalah bengkel pengenalan, latihan untuk guru pembimbing lah. Jadi untuk cikgu-cikgu yang first time baru nak cuba menyertai pertandingan robotik, cikgu boleh sertai bengkel nanti. Kita akan guna link yang sama, kekal di YouTube live ni. Kita akan sambung balik selepas rehat. Jadi kita akan tamatkan sesi pagi pada pukul 12 untuk lunch break, makan tengah hari selama 2 jam. Dan pada sebelah petang pukul 2 kita akan sambung balik untuk kategori Pikaboard pula. Untuk Pikaboard, saya ingin meminta cikgu-cikgu semua, kalau sudah ada kit, minta cikgu siap bina Pikaboard dulu, sebab kekangan masa untuk sesi pada sebelah petang kita akan masuk terus ke bahagian programming. Jadi saya telah kongsikan tutorial link untuk membina robot di dalam Telegram group. Jadi kalau ada sesiapa yang belum join Telegram, boleh join Telegram untuk dapatkan maklumat terkini. Dan saya juga faham ada sekolah yang sebenarnya banyak sekolah yang baru nak cuba, jadi mungkin ada yang tak sempat dapatkan kit. Jangan risau, untuk yang tak ada kit, it's okay, boleh join. Dengar dulu, listen first, boleh tengok bagaimana rupa robot, bagaimana cara programmingnya,
dan decide kemudian lah. Maksudnya dengar dulu, join dulu dan kemudian kalau confirm nak join baru beli kit. Tak ada masalah. Okay, jadi di situ saya ingin jelaskan jugalah program ni adalah sesuatu yang kita buat, platform yang kita buat untuk anak-anak pelajar kita. Tetapi tidak wajib ya. Jadi cikgu-cikgu jangan rasa stres ke apa-apa. Join dulu dengan taklimat, join bengkel dengan bengkel, tapi tak wajib lah, kita tak paksa. Cuma kalau cikgu rasa program ini bermanfaat, sesuai untuk anak pelajar cikgu, dan cikgu boleh consider, boleh bincang dengan pengetua, dengan guru besar, kalau ada peruntukan untuk membeli kit, membolehkan pelajar untuk mengambil bahagian. Okay, jadi jemputannya cikgu bukan wajib. Okay, dalam sesi petang ni kita akan berakhir pukul 4. Okay, jadi sebab kita buat sesi ni semasa cuti sekolah adalah supaya cikgu-cikgu boleh explore dulu, boleh pertimbangkan. Kalau berminat, ada masa lagi cuti 2-3 minggu ni, bolehlah cikgu explore dulu. Kan? Okay, cikgu boleh explore dulu dan di rumah kan, sekarang cuti, the best approach cikgu cuba dengan anak. Kalau yang ada anak lah, boleh cuba dengan anak di rumah, bolehlah quality time kan. Okay, dan bila sekolah buka nanti di bulan 3, barulah cari pelajar. Okay, cari peserta. Okay, jadi pertandingan peringkat negeri akan diadakan pada 25 Jun. Okay, 25 Jun pada hari Sabtu, yakni adalah selepas cuti semester 1. Okay, jadi ada masa yang panjang lagi, ada 3-4 bulan. Jadi dalam 3-4 bulan ni cikgu boleh plan lah untuk dapatkan kit, untuk menjalankan sesi latihan, untuk pelajar buat trial run dan bulan 6 nanti, akhir bulan 6 ambil ujian teori. Okay, jadi ujian teori ini dijalankan secara dalam talian. Kita menggunakan Google Form. Okay. Dan seterusnya, untuk peserta yang layak ke peringkat kebangsaan, kita akan umumkan keputusan peringkat negeri pada 29 Jun dan diikuti dengan briefing, okay, untuk peserta peringkat kebangsaan. Okay. Jadi kita ada QnA session jugalah. Jadi yang ini akan dijalankan secara dalam talian pada 29 Jun. Okay. Dan untuk peringkat kebangsaan, pertandingan akan diadakan semasa cuti sekolah bulan 9. Okay, 6 September untuk kategori sekolah rendah, 7 September untuk kategori sekolah menengah, dan 8 September untuk kategori terbuka. Okay, open category. Okay, jadi saya akan teruskan dengan menjawab soalan-soalan yang sering cikgu-cikgu tanya, terutamanya sekolah yang baru. So these are the frequently asked questions. Jadi saya jawab terus kat situ. Okay, jadi untuk cikgu-cikgu semua, kalau ada apa-apa soalan untuk kami, cikgu boleh tinggalkan pesanan or write a message, leave a comment di chat box. Okay, ada pasukan saya, mereka akan jawab dalam chat. Ataupun kalau ada soalan yang ditanya oleh ramai cikgu, nanti kita akan kongsikan, kita akan jawab juga di akhir sesi semasa sesi Q&A. Okay. Okay, jadi nombor 1, frequently asked questions. Yang ini memang soalan yang paling popular, terutamanya untuk sekolah yang baru nak explore robotik dan coding. Mereka mesti berasa, oh saya tak ada pengalaman, boleh ke saya join pertandingan RAC, dapatkah pelajar buat dan seterusnya. Jadi di sini saya ingin highlight sekali lagi ya, bahawa platform RAC memang kita buat khas untuk beginners. Kita mengalu-alukan sekolah baru. Kalau dulu tak ada kelab robotik, sekarang boleh ada kelab robotik. Dulu tak pernah belajar coding, sekaranglah peluang untuk mula
memperkenalkan coding kepada pelajar. Okay, jadi kita tidak limit bilangan peserta dari sebuah sekolah, kita alu-alukan. Kalau semua pelajar nak join, semua pelajar join, boleh, tak ada masalah, tak ada limit ya. Jadi untuk kategori sekolah rendah, hak umur adalah 7 hingga 12, okay, primary 1 to primary 6. Tapi biasanya kita pilih yang upper level lah, primary 4, 5, 6 lebih bersedia. Okay. Dan untuk kategori sekolah menengah dan kategori terbuka, 18 tahun ke bawah. Okay, 18 tahun ke bawah. Okay. Dan yang kedua, soalan kedua, bagaimana untuk register for this program? Okay, jadi cikgu dah register untuk dengar taklimat. Jadi selepas dengar taklimat, cikgu-cikgu boleh berbincang dengan guru besar, berbincang dengan pengetua, sama ada untuk menghantar peserta untuk mewakili sekolah menyertai pertandingan RAC 2022. Sekiranya cikgu mendapat persetujuan, mendapat sokongan daripada admin sekolah, cikgu boleh isi borang untuk daftar sekolah untuk menghantar peserta menyertai pertandingan RAC 2022 state level. Jadi cikgu cuma perlu pergi laman rasmi RAC 2022, scroll down akan nampak butang untuk register. Cikgu klik je butang, akan redirect lah pergi ke Google Form. Dalam Google Form, cikgu perlu isi email cikgu untuk menerima updates ataupun official announcements daripada organizer. Jadi untuk tahun ini, cikgu tidak perlu register pelajar satu-satu lagi. Yang ini saya terima feedback lah untuk tahun lepas, memang membebankan sekolah untuk cikgu bila ramai pelajar mewakili sekolah kalau mereka perlu isi satu persatu. Jadi untuk tahun ini, cikgu cuma perlu register untuk guru pembimbing. Bagi kita satu email yang valid yang kita boleh hubungi, dan bila kita ada updates, ada apa-apa announcement, kita akan hantar melalui email kepada guru pembimbing yang berdaftar. Okay, untuk state level. Jadi kita akan hantar reminder dan juga link untuk pertandingan state level ni, online theory quiz. Kita akan hantar reminder dan link ke alamat email yang diberikan oleh cikgu. Okay, jadi nanti cikgu bolehlah kongsikan kepada pelajar-pelajar cikgu. Sebab cikgu ada group untuk pelajar kan, untuk kelab cikgu. Jadi senang untuk cikgu kongsikan untuk semua. Sebab pada tahun lepas bila kita meminta pelajar register sendiri, saya dapati ada banyak email yang tak lepas. Bila kita hantar, dia tak masuk inbox ataupun dia masuk junk mail ataupun pelajar terlepas pandang. Jadi ada juga sesetengah pelajar yang menghadapi masalah tertinggal. Okay, jadi untuk tahun ini kita meminta guru pembimbing untuk register dan kita akan menghantar maklumat kepada guru pembimbing dan kita mohon guru-guru pembimbing untuk menyampaikan, untuk memanjangkan maklumat tersebut kepada para pelajar. Okay, dan untuk cikgu-cikgu semua, sekiranya sekolah berminat untuk menyertai pertandingan RAC, saya ingin menjemput cikgu-cikgu untuk mengikuti saluran Telegram kami untuk mendapat maklumat terkini dan semua informasi. Okay, kalau kita ada apa-apa aktiviti, ada apa-apa perkongsian, memang kita akan update di Telegram group. Jadi sebab kadang-kadang bila kita hantar email akan juga yang tak masuk ke dan sebagainya. Jadi ikutilah Telegram group kami untuk maklumat terkini. Okay. Jadi seterusnya, okay, yang ini pun soalan lazim juga. Selalu ditanya berapakah yuran pendaftaran. Jadi berita baik untuk semua. Okay, untuk pertandingan RAC 2022 memang tiada yuran pendaftaran. Jadi percuma je. Okay, jadi cikgu bolehlah menjemput para pelajar untuk mengambil bahagian. Seterusnya,
saya akan menerangkan kategori-kategori yang di pertandingan dan juga apakah kit dan software yang diperlukan. Okey, jadi untuk kategori yang pertama, yang ni kategori-kategori tahun ni sama seperti tahun lepas. Okey, jadi untuk sekolah-sekolah yang dah lama bersama kami, dah biasa jadi kategori yang sama, kita ada kategori RERO Micro Robot. Okay, RIRO Micro Robot adalah robot berwarna orange ni. Okay, this orange coloured robot. Jadi yang ni adalah berasaskan microbit. Okay, berasaskan microbit dan kita program dengan menggunakan Microsoft MakeCode Editor. Okay, untuk makluman cikgu-cikgu semua, MakeCode Editor ni adalah open source dan dia web based. Maksudnya cikgu tidak perlu install apa-apa software asalkan ada internet access. Okay? Masuk ke laman dan boleh guna terus. Tetapi untuk sekolah-sekolah yang ada masalah internet, kalau tak stable dan sebagainya, ada option untuk download dan install app versi offline. Okay, jadi semua ni adalah MakeCode Editor ni adalah percuma, boleh digunakan secara percuma. Dan untuk pertandingan, cikgu cuma perlu mendapatkan kit robotik RERO Micro, harganya 450. Okay, 450. Tapi dengan kit ni dia memang lengkap dengan semua yang cikgu perlukan untuk menyertai pertandingan ini. Okay, kit ada robot, okay, ada dia punya aksesori, ada buku panduan, okay, buku yang lengkap lah, ada 10 lesson dalam tu. Dan termasuk juga track yang akan digunakan untuk pertandingan. Jadi maksudnya selain 450 ni memang is all lah, yang memang dah inklusif semua. Okay, jangan risau, tak ada add-on lain. Kita tak akan tiba-tiba suruh cikgu beli komponen-komponen tambahan, tak ada. Okay, 450 dan harga dia memang satu je, harga dia 450. Satu Malaysia memang satu harga je, tak ada harga lain. Jadi jangan risau. Okay. Sekiranya cikgu ingin masuk kategori RERO Micro, cikgu akan notiskan di tepi ada game rules, ada resources, software, sample quiz. Yang ni kita sediakan untuk rujukan untuk kegunaan cikgu dan pelajar sebagai persediaan untuk menghadapi pertandingan. Okay? Okay. Kategori yang, terlupa saya nak mention untuk kategori RERO Micro, kita ada kategori sekolah rendah dan kategori sekolah menengah. Okay? Ada dua kategori. Seterusnya kita ada kit robotik RERO Junior dan yang ni juga untuk kategori sekolah rendah dan sekolah menengah. Okay, jadi untuk yang RERO Junior ni, yang ni cuma untuk sekolah yang sudah ada kit. Sebab kit ini kita sudah discontinue, memang dah kita dah tak buat yang baru lagi, memang tak dapat nak beli lagi, dah habis. Okay, jadi untuk sekolah yang sudah ada kit RERO Junior, tahun ini boleh guna balik kit untuk masuk pertandingan RAC. Jadi yang ni saya tak perlu huraikan lah. Kalau yang sudah ada kit memang sudah ada pengalaman. Okay, kalau ada apa-apa soalan boleh rujuk balik dengan kami. Kalau ada yang perlu repair ke atau ada yang buku atau track yang hilang, buku dengan track saya ada lagi. Cuma yang robot tu kita memang dah tak manufacture lah, memang dah hentikan produk line ini. Okay, jadi seterusnya kita ada kategori Pikabot. Okay, kategori Pikabot menggunakan robot yang comel ni, robot kuning. Jadi bila beli kit baru, dalam tu dia ada komponen-komponen dia, ada dia punya all the electronic parts kan. Jadi perlu bina sendiri. Okay, tapi kit ni sama jugalah, memang datang lengkap dengan buku panduan. Dalam buku panduan akan ajar step by step cara untuk membina robot
dan cara untuk program robot. Dan sekali dengan track lah. Okay. Jadi harga untuk kit Picabot 110 complete set. Okay, dan yang ini kita program untuk kategori ini kita program dengan Arduino IDE. Okay, Arduino IDE open source, web based juga, ada offline juga. Jadi cikgu boleh download. Saya telah share link untuk download Arduino IDE dalam Telegram, boleh rujuk balik dan juga tutorial untuk membina robot ini. Jadi untuk peserta-peserta untuk sesi bengkel Picabot pada petang ini, ingat ya, nanti masa lunch break bina robot dulu. Okay, bina robot dulu dan join kita selepas lunch. Okay. Okay, seterusnya saya akan menjelaskan format pertandingan. Okay, tadi saya telah memperkenalkan 3 kit robotik yang kita akan guna untuk pertandingan RAC. Dan sekarang saya akan terangkan format dia. Okay, dan untuk makluman semua cikgu, format untuk ketiga-tiga kategori adalah sama. Okay, kita gunakan format yang sama, iaitu soalan teori di peringkat negeri dan soalan live coding untuk peringkat kebangsaan. Okay, jadi izinkan saya untuk mengambil sedikit masa untuk menjelaskan format pertandingan. Okay, jadi setiap kategori beza dia adalah kit yang digunakan dan software yang digunakan. Okay, sini kita ada terangkan, okay, kita ada tulis kit dengan software. Dan format dia untuk peringkat negeri adalah kuis secara dalam talian, dan untuk peringkat negeri peserta bertanding secara individu. Okay, individu. Maksudnya setiap peserta perlu menjawab kuis sendiri. Okay, tidak boleh berbincang dengan kawan-kawan, tidak boleh berbincang dengan guru, tidak boleh berbincang dengan trainer ataupun ibu bapa. Mereka perlu macam mana? Perlu buat ulang kaji, perlu buat training, bersedia, dan bila buat ujian, they will have to do it on their own. Okay? Individual challenge. Dan skop untuk soalan, okay, skop untuk soalan adalah buku RIRO, buku yang datang sekali dengan kit. Okay, kalau RIRO Micro ada buku RIRO Micro. Okay, kalau RIRO Junior ada dia punya quick start guide yang memang datang sekali dengan kit. Jadi cikgu tak perlu beli buku lain, rujukan lain dan sebagainya. Dan untuk makluman cikgu, sekiranya buku yang datang sekali dengan kit sudah hilang ke, sudah jadi rojak ke, maklumlah bila kita kongsikan buku kadang-kadang akan koyak ke. Okay, jadi jangan risau, cikgu boleh download, okay, boleh muat turun PDF kopi dari laman RAC. Okay, kita ada dalam resource folder tadi. Okay, saya scroll ke atas ya. Okay, contohnya sini. Okay, kalau cikgu perlu download PDF buku, cikgu klik butang resources. Okay, sini ada, sini ada, sini ada. Okay, klik butang resources dan cikgu akan redirect, akan masuk ke Google folder RAC, dan dari situ cikgu boleh download PDF buku. Okay, dan saya juga ada masukkan link untuk pergi ke chapter-chapter yang relevan lah daripada beginners course. Okay, jadi yang ni saya ada masukkan link dalam game rules. Okay, game rules juga cikgu boleh download dari laman RAC. Okay, dan seterusnya time limit. Okay, untuk RAC peringkat negeri kita bagi 1 jam. Okay, 1 hour, 1 jam, 60 minit 60 minit untuk pelajar sekolah rendah. Okay, pelajar sekolah rendah 1 jam untuk menjawab, dan untuk kategori sekolah menengah
dan juga kategori terbuka, kita bagi 45 minit. Okey, 45 minit. Okey. Dan untuk RAC peringkat negeri, kita akan memberi medal, pingat untuk top 5 high scorers from each state. Maksudnya 5 peserta dengan markah yang paling tinggi, okay, dari setiap negeri. Okay. Dan untuk peserta-peserta lain akan menerima e-sijil, okay, e-sijil. Dan untuk layak ke peringkat kebangsaan, peserta perlu mendapat markah 80 ke atas. Okey, saya ulang ya. Markah 80 ke atas untuk layak ke peringkat kebangsaan. Okey. Okey, dan yang ni yang saya jawab tadi. Okey, untuk layak ke peringkat kebangsaan perlu mendapat markah 80 ke atas. Dan untuk peringkat kebangsaan, peserta akan dikehendaki untuk program robot untuk melaksanakan tugasan. Jadi tugasan yang diberi adalah tugasan baru. Maksudnya bukan soalan dari buku, bukan soalan tahun lepas. Jadi dia adalah soalan yang mereka tak pernah buat, tetapi skop dia memang skop yang kita dah ajar dalam buku. Jadi kira untuk pertandingan peringkat kebangsaan ini dia lebih kepada aplikasi. Dia sudah, contohnya semasa kursus, pelajar sudah belajar untuk program robot untuk mengesang halangan, untuk bergerak mengikut garisan, untuk memainkan lagu. Jadi di peringkat kebangsaan masa pertandingan nanti, mungkin kita akan bagi program robot untuk memainkan lagu ini. Satu lagu yang baru tapi kita akan bagi nota, note music dan sebagainya. Dan mungkin kita akan bagi soalan seperti bila mengesang halangan, mainkan lagu. Jadi tugasan ini adalah untuk menguji sama ada mereka telah faham, telah menguasai dan boleh aplikasi apa yang mereka telah belajar semasa kursus, semasa training. Jadi untuk maklumat lanjut tentang cara pelaksanaan untuk peringkat kebangsaan, cara untuk hantar video ke semuanya, kita akan terangkan lebih lanjut kepada peserta-peserta yang layak ke peringkat kebangsaan pada 29 Jun. Dekat sikit. Kalau kita cakap sekarang ada 6 bulan lagi. Bila dah sampai masa dah lupa ke, dah tak clear. Jadi untuk cikgu-cikgu semua kita fokus dulu. Sekarang yang first step, decide hantar peserta atau tidak. Kedua, bagaimana untuk dapatkan kit. Sama ada menggunakan peruntukan untuk kelab, mendapatkan sumbangan daripada PIBG ataupun wakil rakyat ataupun ibu bapa. Bagaimana dapatkan kit dulu? Dah dapatkan kit, kita bagi pelajar 2-3 bulan untuk mengikuti pelajaran dalam buku yang disediakan dalam modul, belajar. Bila dah siapkan modul, ambil masa sedikit 2-3 minggu sebelum pertandingan untuk buat soalan-soalan tahun lepas. Dan selepas itu ambil ujian teori. Ujian teori tu lebih kurang macam kelayakan lah. Ujian teori. Dan untuk mereka masuk ke peringkat kebangsaan, mereka perlu dapat 80 ke atas. Jadi bagi set target untuk peserta, untuk pelajar. 80 and above. Jadi untuk peringkat negeri, sebab dia adalah Google Form kan. Google Form secara online. Jadi dia tidak ada limit sangat. Jadi bila cikgu dah ada kit PDF pun ada soft copy kan. Cikgu boleh bagi ramai pelajar untuk belajar bersama. Dalam sesi latihan mereka boleh berkongsi kit kan. Ada buku, mereka buat coding pun guna komputer masing-masing. Jadi cikgu boleh train as many as you want untuk peringkat negeri. Tapi untuk peringkat kebangsaan nanti, kita ada limit dia, maksimum
3 peserta dalam satu pasukan. Okay, 3 members in one team. Yang tu maksimum lah. Kalau nak hantar 1 pun boleh, 2 peserta dalam satu pasukan pun boleh, tetapi maksimum 3 peserta dalam satu pasukan. Dan setiap pasukan perlu ada satu kit. Okay, sebab mereka perlu melaksanakan tugasan nanti. Okay, jadi saya harap bahagian tu jelas. Dan tahun lepas ada beberapa sekolah, okay, yang ni perkongsian daripada cikgu. Apa yang mereka buat adalah buka kepada semua ahli kad robotik untuk peringkat negeri dan cikgu pilihlah. Contohnya sekolah tersebut kalau ada 2 kit. 2 kit boleh hantar 6 peserta. Okey, 3 dalam satu pasukan. Jadi cikgu akan beritahulah ahli kad robotik peserta yang dapat markah paling tinggi, the top 6 akan mewakili sekolah dan sebagainya. Jadi untuk bab tersebut it's up to the school bagaimana cara untuk membentuk pasukan, bilangan pasukan terpulang kepada sekolah. Okay, jadi untuk RAC2022 ini adalah satu jemputan dan kita tidak wajibkan, jadi terpulang kepada sekolah sama ada untuk menghantar pasukan atau sebaliknya. Okay, jadi saya rasa sampai sini saja presentation taklimat saya untuk pertandingan RAC. Dan okay, saya akan mengambil masa sedikit untuk menjawab soalan-soalan yang ditanya dalam chat. Okay, boleh tak saya meminta rakan saya di backstage, kalau ada apa-apa soalan yang perlu saya address, boleh tunjukkan di skrin lah. Okay, jadi soalan yang pertama, okay, yang ni Cikgu Lim. Cikgu Lim, untuk ujian teori, masa menjawab diambil kira atau tidak? Ya, okay. Masa menjawab akan diambil kira. Jadi untuk ujian teori, kita buat menggunakan Google Form, betul? Jadi bila pelajar submit Google Form, akan ada timestamp. Okay, pihak kami akan menerima jawapan pelajar dan juga timestamp. Okay, sekiranya ada pelajar yang mendapat markah yang sama, ranking akan ditentukan mengikut masa submission time lah bila dia hantar. Okay. Untuk soalan teori quiz, kita akan menggunakan bahasa Inggeris dan juga bahasa Melayu. Okay, BM and English. Jadi peserta boleh pilih untuk jawab dalam salah satu bahasa. Okey, sama juga untuk peringkat negeri dan peringkat kebangsaan, bilingual. Okey. Soalan seterusnya. Cikgu Rohani, untuk robot, untuk sesi latihan, boleh berkongsi. Okey, jadi semasa latihan tu, pelajar mereka boleh buat coding menggunakan komputer masing-masing dan bila mereka perlu test, mereka boleh upload ke robot dan test. Jadi robot tu boleh berkongsi lah. Tapi untuk peringkat kebangsaan, setiap pasukan perlu ada satu kit. Untuk ujian teori, setiap peserta hanya boleh mengikut satu pertandingan sahaja atau lebih daripada satu. Okey, Cikgu Lim, untuk quiz kita tidak limit, tapi pelajar perlu planning masa dia lah. Okay, jadi semua kategori akan bermula pada masa yang sama. Kalau pelajar ingin menyertai lebih daripada satu kategori, mereka perlu menjawab dengan cepat. Okay, dengan cepat. Dan satu lagi pesanan untuk cikgu-cikgu, kalau cikgu nak buat planning kan untuk pelajar hantar ke kategori yang mana, saya advise dan nasihatkan untuk pelajar yang first time nak join, pilih satu kategori dulu. Okay, pilih satu kategori supaya mereka boleh lebih fokus. Okay. Satu tim ada berapa orang? Peringkat negeri secara individu,
peringkat kebangsaan, setiap pasukan boleh secara individu ataupun maksimum 3 ahli. Berapakah soalan untuk sekolah rendah? Okey, untuk soalan teori, ujian teori peringkat negeri, jumlah markah adalah 100, okey, 100%, tetapi kita tidak kira bilangan item sebab setiap item tu kita akan buat weightage system. Maksudnya soalan yang senang mungkin kita bagi 1 markah, 2 markah, tetapi ada soalan kebat ke, soalan yang ada multiple response, jadi dia akan jadi 3, 4, 5 points untuk item tersebut. Jadi kita tidak kira bilangan item, kita kira jumlah markah dia 100%, 100%. Tapi apa yang saya sarankan adalah untuk memberi pelajar membuat soalan tahun lepas. Okay, boleh buat trial quiz. Dari situ pelajar akan lebih bersedia. Dia dah tahu what to expect. Okay, boleh cuba soalan tahun lepas. Okay, untuk Cikgu Wong, untuk program RAC 2022, kita memang sudah kita sudah apply lah, kita sudah memohon kebenaran daripada KPM, JPN untuk melaksanakan program. Kita telah menerima kebenaran, approval. Okay, jadi maksudnya kita boleh menjalankan program, boleh melibatkan pelajar sekolah rendah, sekolah menengah, dan selepas tamat program, pihak penganjur akan menyediakan laporan dan hantar ke BSKK, dan pihak BSKK akan meneliti laporan dan mengeluarkan surat pengiktirafan sijil. Okey, jadi untuk sekarang macam mana kita sebagai penganjur akan melaksanakan semua steps yang perlu ambil, dan bila kita dapat surat pengiktirafan sijil, kita akan kongsikan dengan semua peserta. Untuk tahun-tahun lepas memang kita memang menerima surat pengiktirafan sijil. Sijil adalah sah untuk markah PAJSK. Jadi untuk PAJSK, semua peserta boleh mendapat markah penlibatan, dan markah pencapaian hanya untuk top 5 winners lah. Jadi Johan, naik Johan, pemenang tempat ketiga, keempat dan kelima di peringkat negeri dan kebangsaan akan mendapat markah pencapaian. Yang selebihnya adalah markah penlibatan. Okey, bagaimana jika dalam satu tim tersebut ada yang tidak capai 80%? So, adakah markah 80% saja boleh mengikuti pertandingan peringkat kebangsaan? Okey, jadi untuk cikgu-cikgu semua, di peringkat negeri, peserta mengambil ujian secara individu. Okey, jadi pelajar perlu memastikan mereka mendapat 80 ke atas untuk layak ke peringkat kebangsaan. Jadi selepas peringkat negeri, cikgu akan menerimalah keputusan untuk semua peserta dari sekolah mereka. Okey, dari situ cikgu baru membentuk pasukan untuk peringkat kebangsaan. Jadi untuk peringkat kebangsaan, setiap ahli perlu macam mana kata, wajib telah mendapat markah 80 ke atas di peringkat negeri. Okey. Bilakah keputusan ujian teori akan dikeluarkan selepas sesi ujian teori? Okey, cikgu, ujian teori pada 25 Jun dan kita akan adakan taklimat peringkat kebangsaan pada 29 Jun. Jadi, keputusan akan diberi sebelum taklimat peringkat kebangsaan. Okey, jadi akhir Jun nanti. Okey, untuk Cikgu Suzana, kita tidak limit bilangan peserta untuk peringkat negeri. Semua dialu-alukan. Okey. Okey, rakan-rakan saya di backstage, ada lagi tak soalan yang saya terlepas pandang? Ada soalan lain ke yang saya belum jawab? Okey. Okey.
Jadi nampaknya semua soalan telah dijawab dan sekiranya ada soalan yang mungkin pihak kami terlepas pandang ke ataupun soalan baru yang cikgu macam mana kata, lepas takliman hari ini, next step cikgu perlu bincang dengan pengetua, dengan guru besar kan untuk mendapat kebenaran. Jadi sekiranya ada soalan yang belum dijawab, cikgu boleh tinggalkan remark dalam borang kehadiran ataupun cikgu boleh tanya di Telegram group RERO Telegram group RAC_helpdesk. Okay, jadi sekejap saya akan keluarkan link untuk cikgu-cikgu semua. Okay, yang ini adalah official website. Okay, yang ini adalah link untuk official website. Dan yang di bawah adalah Telegram channel untuk maklumat terkini daripada kami. Okay, dan untuk link kehadiran pada pagi ini, saya akan kongsikan dalam chat. Okay. Okey, cikgu, untuk cikgu-cikgu yang telah mengikuti sesi ini secara live, saya minta cikgu-cikgu semua untuk mengisi borang kehadiran. Borang kehadiran telah saya kongsikan di dalam chat. Cikgu boleh klik link dan isi borang untuk menerima sijil kehadiran. Okay, certificate of attendance akan diberikan kepada semua peserta taklimat pada pagi ini yang join secara live. Okay. Jadi mohon cikgu-cikgu isi borang secepat mungkin. Okay, dan kita akan sekiranya ada soalan, cikgu boleh tanya. Okay. Ada soalan lain tak? Macam okay. Jadi saya harap semua clear lah. Saya harap penyampaian saya jelas dan telah membantu menjawab semua persoalan cikgu tentang pertandingan RAC. Jadi saya bagi pihak penganjur dan kita punya training partners, our co-organizer, okay, untuk makluman semua, kita punya co-organizer adalah Tektronik, okay, Tektronik, Intellect EDU, Mastermind dan Vincenzo Labs untuk membantu kita di setiap region lah, okay. Jadi saya berharap cikgu-cikgu boleh kontak mereka sekiranya perlukan bantuan dari segi untuk membeli set. Okay, cikgu boleh menghubungi mereka untuk mendapatkan sebut harga dan sebagainya. Okay, jadi untuk peserta dari Perlis, Kedah dan Pulau Pinang boleh hubungi saya. Okay, di sini saya ada sediakan contact details di laman rasmi RAC2022. Scroll sampai ke bawah sekali. Okay, untuk Perlis, Kedah dan Penang boleh hubungi saya. Untuk peserta dari Central Region, iaitu Perak, Selangor, KL dan Putrajaya, boleh hubungi Encik Kenneth. Okay, dan untuk peserta dari Negeri Sembilan, Melaka, Johor, sila hubungi Miss Ko. Dan peserta dari Pantai Timur, Kelantan, Terengganu, Pahang, boleh hubungi Miss Sini. Dan untuk Sabah, Sarawak, Labuan, boleh hubungi Encik Vincent. Okay, dan yang paling penting, sekiranya cikgu belum lagi menyertai Telegram group, boleh join Telegram channel RIRO Edu untuk menerima maklumat terkini daripada RIRO EduTeam. Kita sering mengadakan program-program seperti ini, ada sesi latihan dan sebagainya. Cikgu boleh dapatkan maklumat terkini dari Telegram group. Okay, sekiranya ada soalan lanjut, cikgu boleh hubungi saya di talian ini. Okay, yang tertera di skrin sekarang. Okay,
Jadi masa sekarang 9.52, sekiranya tiada soalan lanjut, kita akan berhenti rehat sebentar dan kita akan sambung balik pada pukul 10 nanti untuk sesi latihan RIRO Micro. Okay, jadi untuk sekolah-sekolah yang berminat untuk explore, RIRO Micro ni adalah kit robotik yang kita gunakan dengan MakeCode Editor. Maksudnya kita program dengan MakeCode Editor dan sekiranya berminat kita akan explore lah dalam sesi pada pukul 10 nanti. Kita akan sambung balik di link yang sama dan jadi jumpa kemudian ya. Okay, let's take a break, 5 minutes break and we'll be back at 10. Jumpa nanti. Bye-bye.
Hello. Hi everyone, I'm back. Okey, jadi nak tanya adakah semua sudah bersedia untuk sesi seterusnya iaitu sesi latihan untuk RERO Micro. Okey, kalau sudah bersedia sila respons dalam chat kata yes, ready. Okey, jadi anda perlukan kit robotik RERO Micro. Kalau ada boleh cuba hands on. Kalau tak ada pun boleh try program dia dengan MakeCode Editor, cuma tak boleh test lah dengan hardware terus, tapi tak apa. Okay, jadi cikgu ready. Dan untuk sesi RERO Micro bersama kita pada pagi ini adalah trainer, okay, Kelvin. Oh, Kelvin gelap sikit, mungkin perlu ke depan. Okay, jadi Kelvin adalah trainer kita pada pagi ini. Beliau akan berkongsi dengan kita tentang robot RERO Micro dan ajar kita semua, kita belajar bersama-sama cara untuk program robot RERO Micro. Okay, so over to you, Kevin. Selamat pagi semua. Selamat datang dan salam sejahtera kepada semua cikgu-cikgu, peserta dan maybe ibu bapa. So, selamat datang ke RAC briefing and workshop. Selamat datang. So thank you, Cheryl, for giving this opportunity to conduct this workshop to the participants. And all right, can you please share my screen? All right, okay, thank you. So hi, selamat datang ke taklimat RAC dan thank you. Okay, pertama sekali saya ingin memperkenalkan diri lah. So, okay, nama saya Kelvin. Boleh panggil saya Mr. Kelvin, Mr. Lee, tiada masalah. Atau just Kelvin lah, just Kelvin is fine. And then saya dari Intellect EDU dan saya akan menyampaikan bengkel RERO Micro hari ini. Okay, so sini sikit penjelasan lah. Saya dari Intellect dan Intellect kami ni we are the education solution provider untuk sekolah, tuition center and so on for education. And then kami handles like STEAM education, robotics and coding, events. And then our offers kami ada offer service seperti content development, coaching, co-curriculum, pertandingan, certification and so on. Then kenapa saya akan handle menyampaikan bengkel hari ini? Sebab saya dari Intellect dan Intellect consider regional partner for RERO Edu in Central Region. So itulah sebabnya saya akan ada this honor of conducting this workshop. So thank you for Cytron and RERO. Alright. Okay, first off, yes, saya pun dapati muka saya nampak gelap sikit, tapi maybe muka saya perlu sikit facial ke apalah. Okay, so bilik saya gelap sikit and then sebab saya backlight lah, matahari di belakang backlight, so muka saya nampak gelap sikit, but no choice lah, we just continue lah, it's okay. Then, alright. Okay, menurut info yang saya dapat, hari ini ada banyak cikgu di sini bersama kami di bengkel hari ini. So sini, okay, saya ingin mencuba lah, at least try lah. Saya ingin at least mencuba menjadikan ini sesi berinteraksi. So di sini soalan pertama saya nak tanya, semua cikgu prefer BM ke atau BI ke? Atau nak rojak? Malaysian straight mark, rojak. So cikgu prefer BM or BI? Or saya mix? Testing. Cikgu boleh dengar? Okay. So boleh dengar? Saya sangka tak ada suara. Rojak lah. Rojak kan lah. Rojak BI lah. Okay, can, no problem. So we mix BM, BI, rojak lah.
our Malaysian trademarks. So okay, next question. So nak tanya, hai cikgu semua. Okay, saya dengar kata kebanyakan cikgu di sini cikgu baru ya. So boleh tak saya tanya beberapa soalan untuk menjadikan sesi ini lebih efektif untuk cikgu-cikgu semua lah. Saya cuba menjadikan sesi ini lebih efektif. Okay, cikgu di sini ada sesiapa yang sudah memiliki robot? Like sekarang ada robot? Kalau ada robot, sila type 1. Kalau tiada robot, sila type 0. So ada, okay, ada yang ada cikgu yang ada robot, ada yang tiada. Oh, kebanyakan tiada. Okay, okay. Kebanyakan tiada. Okay, no problem. So in that case, okay, in that case, saya percaya cikgu ingin basic training no. So katakan training hari ini saya boleh jadikan dia basic, boleh jadikan dia advanced. Like between scale 1 to 3, saya percaya cikgu nak basic lah, scale 1 lah, saya percaya. Okay, no problem. Hari ini kami jadikan sesi training ni basic dan senang untuk kebanyakan cikgu lah. So tak kisah cikgu sudah ada experience ke atau tak ada experience ke, jangan risau, hari ini basic, senang ikut. And then last kali selepas, okay, saya ada sediakan beberapa topik selepas nanti. Kalau cikgu ada apa-apa request, soalan ke atau apa-apa request like cikgu ingin tahu lebih lanjut tentang, okay, misalnya motor ke apa ke, cikgu boleh tanya lah ya. Okay, so tanpa without further delay kami sekarang continue with our RERO Micro training. Okay, so first off, introduction. So apa tu RERO Micro? Apa tu microbit? And then just now Miss Cheryl sebut MakeCode editor. Apa tu editor? Okay, so let's start from a video. So this is RERO Micro. Alright, just a simple video. So from here, from this video, we can see that RERO Micro ada sudah ready, ada 10 chapter. There are 10 chapters ready for learning. And then after you bought the robot, selepas kalau cikgu beli robot, dalam set ini ada satu booklet. Dalam booklet tu sudah sediakan 10 topik, 10 chapters. So antara semua chapter ni kami ada like sensors lah, motors lah and so on. Okay. So ada cikgu yang sudah ada cikgu yang belum ada. Kalau cikgu berminat, katakan maybe nak beli satu hari nanti, so itu 10 chapter apa yang boleh belajar. Then sini pula ini suatu unboxing video. So selepas membeli, ada apa-apa yang akan termasuk lah. What are the things included? So you will get it in a box form, just like in a box form. Okay, this is the booklet, step-by-step guide book with 10 chapters. And this is Lita Pertandingan game track for training map. Okay, micro USB cable. Okay, battery, rechargeable battery.
Selepas cikgu beli robot dan dapat robot, dia it comes with pre-save program. Button A, button B, button A, B, some pre-save program. So you can test the program right away. Okay, this is the MakeCode editor. So, okay, secara kesimpulan, untuk cikgu yang tak pernah main dengan RERO Micro, inilah RERO Micro. So, basically RERO Micro ialah suatu robot, dia tak perlu pasang apa-apa benda. There's no hardware involved, tak perlu like pasang wire lah, tukar ini, tukar itu, buat circuit, tak perlu. So, hanya plug in battery, plug in microbit, and then turn on, done. So, pelajar atau cikgu can fully focus on coding, like 95%, fully focus in coding. This is a good head start for pelajar yang baru, tiada pengalaman. So good for them as a head start for learning robotics and coding. And then this is also one of the official kits used for RAC, RERO Micro category. This is also one of the official kit. Okay. So just like we mentioned microbit, apa tu microbit? So this is microbit. Okay, microbit ialah satu mini komputer di mana pelajar boleh terus buat program dan lihat result. So sini ada banyak built-in sensors dan banyak components lah. Okay, they can use it as it is to learn programming and so on. After that, kalau mereka nak pergi lebih advance, they can use this to do some projects. Like microbit, this is like the brain of the robot, the controller, the CPU. So you can connect with external sensors and external parts to make it into a project. Or like what Cytron did, you can combine it with the base of the robot, the RERO robot. Why is it called RERO Micro? Because it's a combination of RERO and microbit. So it's called RERO Micro. And microbit is the controller of the robots. So all these are captured from the booklet. So I just quickly go through lah. So robots, when we say robotics and coding, robot. Okay, what is robot? Robot has three main components. First component, controller. Second component, sensors or input device. Third, actuators or output device. So katakan kami guna manusia sebagai contoh. So manusia kami ada mata, deria, sensory organs like mata, telinga. So kita nampak sesuatu benda. First step. Second step, kami akan otak berfikir. So apa benda tu? Apa yang patut saya buat nanti? Itu second step. Third step, kami akan take action. Kami akan pegang ke apa ke, take action. Next, these are the components of the RERO Micro Robot. Seperti yang lihat dalam unboxing video tadi. So some main components are, so this is the microbit. And then on top of the microbit, number 5, we call this LED matrix display. Later we move on to this part. Okay, this middle part, this is pen holder. So you can put a marker pen in and then use your robot to draw a certain shape or certain letters. You can use it for some school's gimmicks. A few years back before pandemic, ada satu sekolah yang saya kenal cikgu tu, mereka guna RERO Micro Robot sebagai opening ceremony gimmick. Guna RERO Micro untuk tulisan like merdeka ke apa. So you can do some gimmicks. Then after that, we have, on-off button over here. So on-off button, this is the ultrasonic sensor to measure distance, object detection, Neopixel LEDs, and that's it on top. One more buzzer, the speaker, so-called speaker.
So that's it on the top. At the bottom part, we have, okay, first off, we see battery. Now, battery, take note na, lepas cikgu dapat robot, okay, kalau battery belum pasang lagi, make sure ikut polarity, negative and positive. Of course, cikgu tahu lah, tapi kadang-kadang pelajar tidak tahu. So, kalau cikgu like, biar pelajar pasang sendiri, kena make sure mereka faham lah. Negative to negative, positive to positive. Okay, this is the caster view. Okay, motor with views. That's it. Okay, reset button. Okay, maybe I talk a little bit about reset buttons. So, untuk pengetahuan cikgu, kena berhati-hati. Bila turn on robot, sini, turn on robot, jangan tekan reset dan turn on. So, bila turn on, jangan tekan reset. Kalau tidak, dia akan jadi maintenance mode. So, itu take note lah. So, talking about batteries, okay, pasang battery kena ikut polarity, positive and negative. Lepas tu, how to check battery level. Okay, battery level, we can, okay, after you turn on, you will see a light blinking. Ada satu lampu menyala like blinking. So, kalau blink 4 kali, close to 100% lah. Kalau blink 3 kali, close to 75%. 2 times, about 50%. So, in that order lah. So, we roughly boleh tahu berapa persen lah. Then, bila nak charge battery, okay, bila nak charge battery, boleh guna micro USB cable. Like for example, itu handphone charger. Adapter, okay, adapter, pasang micro USB cable dan pasang ke sini. Charge, nampak charge ada electric sign. So, sini untuk charging. And then bila dia blinking pun bahagian sini, dia akan ada lampu blinking. So, from there we can know like how many percent. So, that's it for the hardware part. That's it for the hardware part. So, we just quickly go through. All this can be found from the booklet. Okay. This is the main topic for today, coding. So, we are here to learn some simple basic codings and what's the interface. Now, let's talk about a little bit of basics. Okay, just how we mentioned microbit. Yeah, we know what is microbit. But how to control microbit? We always talk about robotics and coding. Kita selalu cakap, saya nak belajar robotics coding. Saya nak join program robotics and coding. Kenapa robotics and coding? Okay, robotics means more to hardware. Like misalnya RERO Micro itu robot, dia hardware. Coding means software, as in like how to control. So, kami ada microbit, kami ada RERO Micro. Tapi macam mana dia bergerak? Kami kena bagi arahan betul. Kami kena bagi arahan guna bahasa robot sendiri. So, itulah maksud coding. Okay, untuk buat coding, to perform coding, we need to use editor. So, this is the editor we use. Microsoft MakeCode for Microbit. Yes, you see it, Microsoft. Microsoft is involved in the development of the web page. So, Microsoft MakeCode for Microbit. This is the link. Okay. So, the link. Okay. So, cikgu-cikgu semua boleh pergi Google, search ini. MakeCode.microbit.org. And then cikgu akan sampai satu web page nanti. So, tak apa, saya tunggu sekejap. Cikgu cuba, di situ ada satu link. MakeCode.microbit.org. Dalam chat ada, dalam komen ada satu link. Cikgu boleh guna itu. MakeCode.microbit.org. So, we wait for 10 seconds. 10, 3, 2, 1, okay. So, 10 saat dah berlalu. So, okay, cikgu saya percaya cikgu akan sampai sini. Okay, belum sampai sini, akan sampai di menu lah. Okay, nanti saya akan explain how to open a new project lah. So, this is the interface. Lepas cikgu sampai editor, dia ada new project bukan? Okay, tekan new project and so on. Itu saya akan masuk nanti lah. So, don't worry, saya akan explain nanti step by step. Okay, lepas enter new project, cikgu akan nampak interface ini. So, interface inilah tempat cikgu buat programming. Now, some simple, yes, basically almost the same lah. So, for the introduction part, is basically the same across all different robots. But after that, this is the introduction part. After introduction part, I will move into new parts. That will be different from other robots. So, this is the interface. Okay, some important stuff.
This is for early learners, like beginners. So we can use block-based, like you see, block by block, block-based. After that, we can switch to Java or Python. You can see a button here. Later we will try out. You can click a button here. We will move to the other language, different language. Okay, on the left side, this is the simulator. Okay, ada banyak cikgu tiada robot bukan? Jangan risau, it's okay. We can use simulator. So for microbit wise, we can use simulator. But for robot, like let's say we need to program motor, then of course, we can't use simulator lah. Then this is the toolbox, as in like, you know, toolbox. We have like scissors, spanners, and whatever you need, you can get it from here. And this is the place you do the program. Alright. So okay, cikgu, saya percaya cikgu dah sampai sini. Saya percaya cikgu dah sampai sini. So okay, this is the Microsoft MakeCode for Microbit homepage. This is the homepage. So you can create a new project. Okay, before we starting new project, some information, some extra information. This is consider okay. Some cikgu, okay, someone might want to ask, this is online or offline? Now, the first time you join, of course, is online. After you join one time, after your browser load all the resources, the cache, all that, the cookies, all that, then you can use it offline. So you can save the link, you can save the link. After you load it for one time, you can use it for offline. And okay, all the past programs will be saved here, but need to make sure you don't clear the cookies, you don't clear the cache, like delete browser history semua. If you clear, then all the past programs will be gone. So some extra informations. Okay, so how to start a new project? Just click a new project and then key in a certain name. Just key a name, okay, create. So untuk cikgu semua yang pernah menyertai bengkel lain atau sudah tahu ini, then we just make it like basic lah, so we can revision. After that, we will move on to new topics. Okay, so this is the interface that I showed you just now. We have simulator, we have toolbox, we have programming workspace. Now, the very first step when we do coding, the very first step, we need to have a so-called starting point. The starting point. Like, let's say, okay, kalau cikgu pernah belajar atau pernah dengar flowchart di sekolah ke atau di mana flowchart, kan flowchart always kena ada satu start, betul? Kena always ada satu starting point. So, sama dengan program sini. So, program sini kena ada starting point. Saya ada program. So, bila kena start program ni? Bila kena buat program ni? Itulah starting point. So, di sini kami ada dua starting point. Pertama, we call it on start. Kedua, we call it forever. Okay, what's the difference now? What's the difference here? Well, as the name suggests, on start means, okay, as the name suggests, on start means at the beginning. At the very beginning. So you do the project, you do the program within at the very beginning. And then for forever, also beginning, but it will take the priority after on start. Okay, press restart button. Which restart button? You mean reset button? Okay, I see some comment asking restart button. If you are asking about reset button is for restart the program. It's not for delete program, it's for restart the program. I hope that answers your questions. So okay, back here. On start, beginning, forever, after, on start. So it takes priority after on start. Okay, second difference. On start, only run once. Only run one time. Forever means forever lor. So it will never stop. The program here will never stop. And then the third difference, you can only use a single on start.
but you can use multiple forever. You can use multiple forever. Like for example, here, if I do duplicate, okay, you can right click and click duplicate to copy paste a new one. Now you will see on start error. I can only have single on start, but I can have multiple forever. Now in terms of programming, using single forever is like satu program lah. This is serial programming. Kalau guna dua, this is parallel programming. So you can run two different programs at the same time. Okay, itu extra lah, extra. So okay, itulah basic. Semasa start programming, mesti ada starting point. Okay, lepas tu, di sini kami nampak ada satu simulator microbit. It's like virtual microbit. Now, microbit di atas sini ada banyak LED. They call this LED matrix. LED matrix display. So LED matrix display semua ni LED. Mereka boleh digunakan untuk menunjukkan setengah like perkataan, nombor, nama and so on, atau image. So go to basic. Okay, we start from the very easy program lah. We start from the basic. Okay, just like I mentioned, we can show number. Kami boleh guna LED matrix untuk menunjukkan nombor. So of course you can use show number. So number here, like say for example, okay, 5. So it will show at the very beginning, it will show 5. So over here, this is for simulator. Over here, you can see restart simulator. Once I restart, it will immediately show 5 on start. Okay, after number, of course, we can show ABC of words. Boleh menunjukkan huruf. Kalau guna huruf, okay, kalau huruf kami guna show string. So di sini, okay, boleh type lah. Hi. So okay, dia akan ada 5, lepas tu hi. Hello, hi. Okay, this is the basic for show number and show string. Well, other than number and alphabets, we can also use this. Yes, you guess it. We can use it to show some image. Some image. Like say for example, show icon. We can go to basic, pick this block, show icon, and then from there, you can pick any icon, for example, smiley face. So we have multiple pre-save icons within. Sudah ada banyak icon yang sudah disediakan, sudah save lah, sudah ada di dalam. So smiley face. So for basic, saya akan pas sikit lah. Tapi for further chapters like Neopixel, all that, saya akan slow down lah. I will give some stopping time in between. But for here, I will just quickly go through lah. Okay. So ini on start. Then selain semua ni, kita juga boleh buat animation. So animation, like for example, from the booklet, okay, you can see this in the booklet. Dalam booklet ada contoh ni. Okay, kami guna show icon, big heart, small heart. Big love, small love. Okay, sekarang, other than putting under or start, we put it under forever. Then you will realize the hearts beeping animation keep playing non-stop. So itulah maksud forever. It will be non-stop. Okay, after animation, next. Animation ni nampak cepat lah. Nampak macam ada sakit jantung. So kami nak slow down. Like this is high blood pressure ni. Saya nak slow down. So how do I slow down the animation? Okay, we can use pause. Same, under basic, scroll to the bottom, you'll see pause. Pause, that means delay. Okay, so delay maksudnya di sini ialah saya bagi masa. Okay, big heart, saya bagi katakan 1 saat. 1 second. Small heart, I also give you 1 second.
So big heart satu saat, lepas tu baru sampai small heart. And now you'll see the whole animation slower. Itulah fungsi pause. And then apa nombor yang saya kena guna sini depends on how long. Okay, kita kena convert to millisecond first. So 1 second is equals to 1000 milliseconds. 2 seconds equals to 2000. So we can just convert to milliseconds. That's how we use icon pause, or maybe pause with other blocks. Okay, ada cikgu tanya, if more than one forever. If more than one forever means at the same time akan buat dua program at the same time. Tapi di sini kena berhati-hati. Sebab, for example saya buat ini Okay. Saya ada satu screen. Okay, saya hanya ada satu LD metric display. Tapi saya buat dua program. So dia akan like ada conflict. Nampak dia ada conflict. Dia ada conflict. So depends forever is like misalnya saya pandu kereta atau saya design satu kereta. So kalau dia nampak ada obstacle, example this is just one example, depends on situation So ada obstacle, dia kena henti red light, lepas tu dia kena tunjukkan Neopixel red light. At the same time dia kena sound alarm. Pipo, stop, red light. So in this case kalau kita buat serial programming satu forever, dia akan take turns. Music first, alarm first, baru color, baru stop. Dia akan take turn. But if you do multiple forever, then mereka akan buat ada masa sama. So that's yes. Kalau ada more than one forever, yes, simultaneously, yes, betul. But over here you see tak sama lah, masa tak sama di sini. Sebab hanya satu screen. Saya ada dua forever. Dua forever pun control show icon. Tapi saya hanya ada satu screen. That's why nampak sini macam ada conflict So itu extra information So okay, no problem. Then, so that's it for the basic. Now, some extra blocks. Okay. Saya percaya maybe semalam ke atau di bengkel lain ke, cikgu akan nampak contoh ni. Contoh where we can also draw our own image. Okay, show icon semua ni sudah preset. Semua sudah preset. What if I want to draw my own icon? You can use show LED. So you can draw your own icon. Like for example, yesterday there's one example from Cheryl about dancing man, right? Dancing man, stick man. So okay, this is another version of dancing man. So you can draw your own icon. Okay, I put it under forever. Okay, put it under forever. Then you see the stick man dancing. So you can draw your own icon. That's one thing lah. You can also do some so-called stop motion animation. Okay, what is stop motion animation? So I can do something like this. Okay, arrow, let's say arrow, coming in from the right side and then going out from the left side. Okay, so this is the first frame. You know, stop motion animation. This is the first frame. And then this is second frame. And then we have third frame. Then fourth frame. Frame keempat. Dan frame kelima. Okay, kalau cikgu berminat boleh habiskan lah. So boleh habiskan. So the image will become something like this. Arrow coming in from the right side and then exit from the left. So we can even do something like this. So alright, I think, okay, that's it for, okay, one last block. I can show image. At the same time, it must mean that I can delete image, isn't it?
For example, here, I put under on start smiley face. So I will have smiley face. Okay, I want to clear the image. I can put in a pause, like say 2 saat. Selepas 2 saat, padamkan. So padamkan kami guna clear screen. Di sini, clear screen. Then the result will be like smiley face. 2 seconds later, clear screen. Padamkan. So that's it for the basic. So under basic, saya sudah jelaskan apa tu MakeCode editor, the link, and then how to use, and then some basic programming are the onstart, the starting point, all that, onstart, forever, pause. And then after that, I also explain what is LED matrix. So basically the 25, so we have 25 LEDs on top of your microbit. So that is, we consider LED matrix display. So on top of your microbit. Okay. Gelap sikit, tak nampak, tak apa. So if you have a microbit or you can see in your simulator, 25 LEDs, that is LED matrix display. Now we can use LED matrix display to display some alphabets, letters, numbers, and so on. Okay, next, move on to next topic. Okay, next topic. Now, considering kebanyakan cikgu tiada robot bukan, so first 2 chapters will do something related to simulator lah. So that means cikgu tiada robot pun boleh cuba sendiri dengan simulator, dengan MakeCode simulator. So next, kita akan masuk music category. And then after that, we'll talk about loops and function. Now, some same thing, kena ada sikit introduction. So for music, okay. For music, cikgu boleh nampak benda yang sama dalam booklet. Okay, booklet sudah, booklet dalam ada information yang sama lah. So I just quickly go through lah. Okay, untuk bunyi, untuk suara, to produce a sound, kita kena ada vibration. Baru boleh produce sound. And then the rate of the vibration is called frequency. So the frequency will determine the tone. So which tone you get. And then after that, we need to talk about beats. Okay, ini penting. So saya kena explain sikit. Beats control duration. Like 4 beats, 2 beats, 1 beat. Apa maksud? Okay, kami ada tone. Like for example, do, re, mi. And kita ada duration. So katakan do, 2 beats, 2 beats. Re, 1 beat. So it will be like do, then re, just single beat. So the beats control the duration. Okay. So back to our MakeCode. Okay, all the old programs kalau cikgu berminat boleh save atau boleh delete. Now, talking about save, okay, kalau cikgu sudah ada microbit, cikgu nak save ke dalam microbit, nak test ke microbit, okay, this is how you can download. To download coding into your microbit. Microbit ialah controller Microbit tu controller, the brain of the robot. So it can be used to store coding, store programming. Kalau kita nak download program ke dalam robot, kita download ke microbit. Bukan download ke ultrasonic sensor motor, bukan, ke microbit. So ada satu, okay, kalau cikgu ada, cikgu boleh lihat sendirilah. Cikgu akan dapati dalam set tu ada micro USB cable. Micro USB cable connect to microbit. On top of the microbit, ada satu micro USB port. So connect to computer USB port. And then di situ just tekan download. Okay, dia akan ada 2 situation. Akan ada 2 situasi. Situasi pertama, okay, kita kena connect. Situasi pertama, kita kena connect device, do pairing. Selepas pairing, okay, nanti biar saya pair. Okay, cikgu boleh lihat di komputer saya. Nanti saya pairing. Okay,
Sekarang saya sudah connect. Okay. Komputer saya sudah pairing lah. Sudah pairing. Itu sebabnya dia auto pair. Saya sudah buat pairing. Okay, selepas pairing, selepas connected cikgu akan nampak di tepi download ada buka microbit, buka robot. Buka microbit, ini microbit logo. So that means sudah connected. So saya boleh disconnect. Sekarang saya tekan download, dia akan automatic download ke dalam robot. Itu cara pertama. Cara kedua pula, kalau tak dapat buat pairing, cikgu kena guna cara kedua, iaitu cikgu kena flash ke dalam. Okay. Anggap microbit tu pendrive. Saya tekan save program ke dalam pendrive. Anggap dia tu pendrive. So saya cari pendrive, nama pendrive ni microbit. So saya kena save ke dalam microbit. Anggap so itu cara kedua. Okay, so that's it for the downloading part. Then kalau cikgu berminat boleh save program ni semua program ni dalam komputer sendirilah, guna save sini. So save ke dalam komputer. Okay, next kita akan masuk ke music. Okay, so for music sini saya nak ajar satu new block. Okay, tadi kita ada dua jenis starting point, on start and forever. Actually ada starting point yang jenis ketiga, iaitu input device. Microbit connect to bigger LCD screen depends on compatibility lah. Like for example kalau dia guna I2C boleh. Microbit tak ada I2C port. Okay, tak ada. Okay, cikgu tanya boleh tak connect microbit to bigger display? Now, generally cannot. Generally speaking cannot because of compatibility lah. Kecuali one of the possibility okay, sekarang cikgu beli RERO Micro. Microbit sudah connect ke RERO Micro robot tu. And then atas RERO Micro ada satu I2C. Cikgu boleh lihat itu booklet components, ada satu bahagian putih, dia kata I2C, I2C. Kalau screen itu dia ada I2C port, bukan LCD screen yang jadi TV lah, yang besar sikit lah, just besar sikit, bukan seperti TV lah. Like normal I2C screen boleh guna port tu. So depends on programming lah, depends on compatibility, connection, all that lah. Okay, back here. Okay, ini jenis ketiga, starting point jenis ketiga, iaitu input buttons or maybe some other inputs lah. So tadi kita ada on start dan forever. Okay, on start dan forever, kita tak boleh control bila start program. Tak boleh. Once saya download, saya tekan on, dia start. Saya tak boleh control bila. Tetapi kalau saya nak control, saya akan guna input. For example, button lah, okay, shake lah, and so on lah. Saya boleh guna input. Ini jenis ketiga. Okay. So sini kita akan belajar blok baru. Ada button A, button B, button AB. So seperti atas RERO Micro, atas microbit sini. So sini butang A, sini butang B, and then butang AB. Okay, saya ada sediakan task, tapi sebelum kami masuk task, kami explain sedikit apa tu music lah. So di bawah music, okay, disclaimer. Disclaimer. Saya tak tahu apa soalan pertandingan yang bakal dikeluar. Saya tidak tahu. Tapi kebanyakan masa yang popular lah, yang popular. Under music blok yang paling basic, yang paling popular akan digunakan okay, pertama playtone. So playtone seperti yang saya kata tadi, boleh pilih tone. Do, re, mi, cikgu boleh cuba sendirilah. So pilih satu tone, lepas tu how many bits. Kalau 2 bits, 1 bit, 2 bits. Kalau half bit, that means dia sangat cepat. Half bit, sangat cepat. Okay. Lepas tu, kita ada
Mana tu? Okay, start melody. Lepas tu kita ada start melody. Melody means dia ada pre-save song seperti misalnya birthday song, wedding song. Dia ada pre-save song di dalam pre-save. So boleh pilih lah song mana satu. Okay, so dia punya konsep di sini ya. Ini sama seperti suku kata. Tone tu macam ABC. Kalau combine banyak ABC, dia akan jadi satu lagu. Combine banyak tone yang berlainan, different tones will become a song. Akan jadi satu lagu. So itulah konsep dia. Then, okay, tone, melody. Lepas tu, rest. Kita akan gunakan rest. Sometimes kita akan guna rest. Rest tu, okay, kita ada start music. Of course, kita kena ada stop. So ini like rest for 1 beat. So kami menyanyi lagu then kami nak henti untuk 1 beats ke 2 beats. So kita boleh guna ni lah, rest for 2 beats. Nanti kami ada contoh lah. So let's see. Basically itulah yang paling biasa digunakan lah, yang paling biasa lah. Tapi yang lain tu cikgu boleh main-main sendiri jugalah. Okay, so itu basic. Then sekarang saya ada sediakan satu task. Okay, cikgu-cikgu yang di depan komputer ada MakeCode, ataupun ada microbit pun, cikgu boleh cuba ni ya. Okay, sini ada satu lagu. Cikgu programkan semua ini dalam butang A. Cikgu program semua ini dalam butang A. Lepas tu, cikgu cuba tekan butang A, akan ada lagu loh. Apakah, cikgu cuba teka, apakah nama lagu ni? So sini, okay, saya henti sekejap, maybe 2 minit, cikgu boleh cuba. Dan cikgu boleh ambil masa ini untuk digest lah apa yang sudah kami buat tadi. 2 minit cikgu boleh digest, and then nanti ada apa-apa soalan pun boleh tanya pun lah. Okay, sekarang saya nampak ada cikgu tanya, program boleh save di mana? Betul ke? Okay, can save to pen drive only or... Okay, menurut apa yang saya faham, kalau saya salah faham cikgu sila bagi tahu saya. Menurut apa yang saya faham dalam soalan ni, okay, semua program ni cikgu boleh save ke dalam pen drive, save ke dalam hard disk, ke dalam komputer sendiri, atau save ke dalam microbit pun boleh. Cikgu cuba anggaplah, bila cikgu di MakeCode tekan download, dia akan download satu file, betul? Download satu file. So cikgu anggap itu file biasa lah, itu file like PowerPoint lah, PDF lah, anggap dia file biasa. So cikgu nak save di mana-mana pun boleh. Kalau cikgu nak download ke dalam microbit, tapi tak dapat buat pairing, then just download ke dalam microbit, anggap microbit tu pen drive, pilih microbit, save ke dalam microbit. Yes, correct. Then you can export, import to other projects. Yes, you are right. Correct. So tadi di home screen, tadi di MakeCode home screen, cikgu akan nampak ada satu, I can't remember where. There's one button import. There's one button for import. So you can import your other programs. Like for example, saya ada budak dah buat program, saya nak transfer kepada semua orang. Boleh copy paste. Kalau tiada internet boleh buat copy paste and then guna pen drive, copy paste and buka program sama. Tapi kalau ada internet, cikgu boleh buat guna share button. Nanti saya cuba jelaskan a bit lah for share button. So okay, let's try this. Okay, kita buat ini di butang A. Okay, so this is the program. Okay, kita cuba buat di sini ya. Saya boleh buat di sini juga. So first block is high D sharp.
Ini okay, saya tak belajar music so I assume this high D sharp then 1 beat, then rest half a beat, then another high D sharp for half beat. Okay, half beat, high E half beat. Kalau cikgu nampak ada like ini macam itu simbol that means itu butang hitam atas itu piano keyboard butang hitam. Okay, middle B half. Okay, middle B, lepas tu middle G sharp quarter. High D sharp quarter. Okay, lagu dah siap. Okay, saya dah siap cikgu boleh lihat skrin saya lah. So, ini program sudah siap. Okay, apakah nama apakah nama lagu ni? Mari kita cuba dengar. Okay, sekarang dia tak play. Saya tekan butang A baru dia play. Cikgu boleh dengar suara. Saya tak pasti cikgu boleh dengar ke tidak. Butang A. Okay, kuat sikit. Okay, ada cikgu pernah dengar, ada yang tak pernah dengar lah. Ini nama lagu ni Shooting Star. Nama dia Shooting Star. Okay. Next, saya nak cuba one thing. I want to try something. Can you... Okay, ada cikgu tanya, can I create custom blocks? Okay, ini maybe saya ada jawapan nanti. After we continue later on, I might have answer for you. So we continue first. Later I might have answer for you. So because we have this topic included. Okay, continue. So butang A, ini program. Okay, nama lagu ni Shooting Star. Shooting Star. Okay, next. Mari kita make it run continuously for 3 times. Kita biar lagu ni repeat 3 kali. Okay, 1 kali. Ulang 3 kali macam lebih sedap didengar, macam lebih sedap But how to repeat 3 times? Kena tekan manually tekan 3 kali ke? Kena tekan 3 kali ke? Kami ada cara yang lebih bagus. Okay, so looping here. When we say looping, when we see the word looping, loop means like repeat something like repeat. Itu maksud looping. Itu maksud loop. So dalam programming juga ada loop. Dalam programming juga ada satu loop category. Okay. So how to make the looping? Adakah cikgu copy paste 3 times? Copy paste 3 times ke? Like macam ni, copy paste 1 time, copy paste 2 times, 3 times. Macam ni ke? Copy paste 3 times. Okay. Ini cara paling straightforward. Tapi ini bukan cara yang paling bagus. Sebab kalau cikgu buat cara ni, dia sangat panjang and then sangat kelam kabut very confusing. So instead, we can use loops and then repeat. Misalnya ni. Cikgu boleh cari di tengah toolbox, under loops, you will see repeat. So by using repeat, you can specify how many times to repeat. You can specify. So under loops, you can repeat.
So repeat for 3 times. So tak perlu copy paste lah. Just do looping. Now, whenever you press A, it will repeat 3 times. Okay, kalau cikgu nak make it even lebih sedap didengar, cikgu boleh modify a bit. Okay, apa yang saya modify sekarang ni lah, lagu main satu kali, henti sekejap, baru kali kedua, henti sekejap, kali ketiga. So saya boleh buat satu rest di paling belakang sekali. Like maybe rest for 1 beat lah, let's say rest for 1 beat or half a beat lah, okay, half a beat. Saya tambah satu rest di paling bawah, paling belakang. So programming flow here, dia akan repeat 3 kali. Satu kali, one by one, dari atas ke bawah, one by one. One by one. Then balik ke atas, kali kedua, one by one. Then balik ke atas, kali ketiga, one by one. Lepas kali ketiga, habis oh. Henti di sini, habis. Stop. So itu programming flow lah. Okay, kami cuba sekarang. Lebih sedap. So this is for loopings. Okay, question here. So okay, the use of each block saya dah explain lah. Rest tu apa, repeat tu apa. So use of each block tiada masalah. Okay, duration of 1 beat. Ini extra information lah. Extra, ini tak penting. Extra lah. So kadang-kadang cikgu akan tanya apa 2 beats? Like 1 beats, 2 beats. How long is 1 beat? Okay, ini extra information. So for music, by default tempo dia 120. Okay, apa maksud tempo? Like for example, sekarang saya kata 4 beats saya boleh 1, 2, 3, 4. Ataupun 1, 2, 3, 4. Saya boleh cepat atau saya boleh lambat. Itu controlled by tempo. Now, by default, secara asalnya, tempo tu 120. That means 120 BPM, 120 beats per minute. Okay, simple mathematics kalau cikgu kira, satu saat 2 beats. Betul ah? Satu saat 2 beats. So each beat, setiap beat tu 0.5 saat. Ini extra information lah. Then cikgu boleh tukar beats. Saya nak cepat sikit, saya nak lambat sikit. Cikgu boleh tukar. Okay, that's it for the beats. Then next. Okay, tadi kita dah explain. Loops tu means like balik ke asal, repeat, balik ke asal. So forever tu, okay, forever tu pun loops ke? Yes, forever tu pun loops. Forever pun consider loops. Cuma perbezaan mereka, okay, pertama sekali, forever boleh digunakan sebagai starting point. Tapi loops tak boleh. Loops sebenarnya tak boleh. Itu perbezaan pertama. Perbezaan kedua, forever ini saya tak boleh control berapa kali. Tapi loops sebenarnya boleh. Saya boleh letak condition, syarat. So dia ada syarat ataupun saya boleh letak repeat, saya boleh guna array semua tu. So itu adalah perbezaan mereka. Okay, so sorry time to time ada some extra information lah. So untuk cikgu yang sudah belajar coding, then okay lah, some extra information lah. Untuk cikgu yang tak pernah belajar, it's okay lah, just learn the basics. So this is for music number 1. Next, okay, to answer just now one of the question sekarang kita akan guna function. This is second part, music number 2. Okay. Next, mari kita cuba program tadi boleh letak di satu tempat, tarik ke satu tempat. And then sekarang kita buat button A, button B. Okay, tak apalah, kita buat sekali lah. We do together lah. Okay. By the way, how to delete? Okay, kalau cikgu nak delete, boleh highlight. Okay, misalnya saya highlight ni. Okay, saya highlight ni.
Saya highlight this whole thing. Bila saya tekan keyboard delete, the whole thing delete. Ataupun saya boleh guna mouse, okay, hold on to it. Tarik, jangan lepas lah. Tarik ke toolbox. Nampak ada tong sampah? Then saya buang. Ini cara kedua. Okay, kalau pelajar tanya, saya accidentally deleted. Okay, di bawah ada undo. Boleh undo. Beside undo, redo pun ada zoom in, zoom out lah. Okay, so semua ni saya tarik ke satu tempat. Sekarang kita buat butang A, butang B. Mari kita cuba apa lagu pula sekarang. Okay, butang A saya ada middle G half. Okay, middle G half. And then we will have middle G also half. Middle A 1. Okay, middle A 1. Then middle G 1. High C 1 bit. High C. Okay, high C 1 bit. Lastly, middle B 2 bits. Okay, butang pertama siap. Let's try butang kedua. Okay, butang kedua dan butang pertama very similar lah, very similar. So I can just copy, duplicate button B. Then saya edit butang B saja loh. So middle G sama, middle A G sama, D. Okay, so ini high D and high C. So for butang A dan butang B ya, mereka sangat similar. Ini butang A. Lepas butang A dah siap, boleh terus masuk butang B. Copy paste lah. Cuma tukar last two. High D, high C. Tukar last two saja. Okay, mari kita cuba test apa lagu ni ya. Ui, very familiar. Then butang B. Yes, you're right. This is birthday song. Ini lagu birthday. Okay. So untuk lagu birthday song ni ya, kita boleh combine. Share your project. Oh yeah, talking about sharing Okay, thanks for reminding Okay, ada cikgu tanya boleh share project. Yes, boleh. Boleh share project. Apa kata by the end of the class, of the training, baru saya share, okay? Okay by the end sebab nanti ada lagi topik lain. So by the end, semua program yang saya sudah siap, saya akan letak di satu tepi lah. Then when we share, we can just share the whole thing. Okay, talking about sharing, thanks for reminding. Tadi saya lupa nak cakap sharing. Okay, so for sharing, tadi saya kata, kalau cikgu nak transfer coding kepada pelajar, okay, kalau nak transfer coding, nak share kepada pelajar, kalau tiada internet, kita guna download file ke dalam pen drive transfer. Kalau ada internet, boleh guna share di sini. So di sini boleh letak satu nama lah. Okay, ini nama cikgu ke, nama sekolah ke, nama kelas ke, apa ke. Lepas tu publish. Lepas tekan publish, dia akan ada satu. Cikgu copy link tu, guna WhatsApp ke apa ke, copy link saja. Then recipient tekan link, terus masuk coding ni. Mereka boleh lihat, boleh test simulator, boleh edit, boleh dapat coding ni lah. So okay, no problem cikgu, lepas kelas nanti saya akan share lah. So okay, sekarang kami continue dulu. So ini lagu birthday song. Okay. Sekarang saya nak katakan saya nak buat satu gimmick. Saya nak buat satu gimmick. Okay, saya ada on start, show string. Okay. Happy birthday. Then lepas tu saya ada maybe smiley face. Okay, smiley face. Okay, soalan. Kalau sekarang
sekarang saya satu gimmick. Okay, saya ada on start happy birthday, smiley face. Lepas tu saya nak tambah lagu ke dalam. Bagaimana cara cikgu akan buat program ni? Semua benda tarik ke dalam ke? Okay, kalau semua benda tarik ke dalam, program akan jadi macam ni. First, okay, yang pertama sekali ini nampak macam ada sikit kelam kabut lah. A little bit messy. Okay. Masalah kedua, kalau saya perlu reuse. Okay, kalau saya perlu reuse program ni di bahagian lain, sama birthday song tapi bahagian lain. So cikgu kena copy paste macam ni ke? Copy paste dan macam ni ke? Nampak messy kan? Kalau saya ada program salah. Okay, pertama sepatutnya kena tukar middle A. So sini saya kena tukar 2 kali. Saya program reuse 3 kali. Saya ada 3 tempat lah. Saya reuse program di 3 tempat. Means saya kena tukar 3 kali. Setiap kali saya kena nak edit program, ada error ke apa, saya kena edit 2, 3, 4, 5 kali. So ini bukan cara yang baik. So untuk menjawab soalan yang seorang cikgu tadi, okay, can we make our custom block? Yes. We can make our custom block by using function. Okay, cikgu pergi advance. Lepas tu function, advance, function. Then cikgu klik make a new function. Okay, sini cikgu letaklah satu nama. Okay, cadangan saya. Ini birthday song. Okay, biasanya kita menyanyi birthday song. Happy birthday to you. Then this is first set. This is like first sequence, first set. Second set, happy birthday to you. Another higher pitch. So I call this set 1, set 2 easy. Okay, I call this birthday set 1. Birthday set 1. Yang butang A tadi, okay, kan tadi butang A, butang B kan, 2 program kan. So birthday set 1, saya letak di butang A, saya letak di set 1. Then sekarang saya make another function. I call this birthday set 2 lah. Set 2. So butang B saya letak bawah set 2. Okay, saya harap cikgu boleh ikutlah. Okay. Next, sekarang saya nak guna program ni. Bagaimana guna program ni? Saya boleh balik ke function. I can call function. Call mana satu? Okay, call birthday set 1 dulu. Lepas tu baru birthday set 2. Inilah program dia. So inilah cara kita boleh buat custom block for the same programming file lah. Kalau, okay, let's say if we use another different program, we make a new project, like we go to homepage, we open another project, then this program will be gone because this is only applies to this file. Only apply to this file. But once you have this, now you basically have your own custom block. Whenever you want to use it, you can just call function. I can call one here. I can call another one here. You can put it anywhere you like. So basically, function 2, you can save your coding. Ini untuk save coding blocks and then reuse. Okay, kebaikan dia pertama sekali, saya percaya cikgu boleh nampak, sekarang nampak cleaner. Nampak tersusun.
Tidak macam tadi, wah banyak blok saya nampak kelam kabut. Ini tersusun. Saya tengok saja, oh happy birthday show icon, and then call birthday song. Ini birthday song. Sebab saya ada nama mah, saya tulis nama. So saya nampak, saya tahu apa berlaku. Ini tersusun pertama. Kedua, kalau sekarang saya nak tukar program, salah ini, sepatutnya middle A. Sepatutnya middle A, saya salah tekan. Saya ini birthday set 1, saya tukar satu kali, 3 blok ni pun ikut. Saya tukar satu kali saja. Walaupun saya guna birthday song 3 kali, 1, 2, 3. Tapi saya tukar coding satu kali saja, semua ikut. Itulah kebaikan function. Okay, lastly, kebaikan ketiga. Ini berguna, ini amat berguna untuk pertandingan. Dengar pertandingan cikgu buka mata dah. Okay, next skill. Ini sangat berguna untuk pertandingan. Semasa pertandingan, kadang-kadang soalan tu sangat complicated. Ada banyak bahagian. Bahagian pertama, bahagian kedua, bahagian ketiga. Kena combine dalam satu program. Okay. Pelajar biasanya mereka akan ada kelemahan ini. Saya ada 3 bahagian. Program ni saya ada 3 bahagian. Saya download ke robot. Robot tidak berjaya. Okay. Pelajar mereka tidak tahu bagaimana troubleshoot. Cari masalah di mana. Mereka tidak tahu bagaimana cari masalah di mana. Okay. Dengan menggunakan function, dia boleh present another methods for students to do troubleshooting. Like say for example here, saya ada 2 bahagian. Okay. So cikgu boleh bagi tahu pelajar. Pelajar ada masalah ke? Tak tahu mana ada masalah. Pecahkan program kepada beberapa bahagian. Okay. Bahagian pertama, kita try ini. Katakan ini program line follower ke apa. Try program pertama. Sudah tested? Okay, no problem. Saya sudah cuba pertama, no problem. Then saya cuba kedua. Oh, ada problem. That means masalah di sini. So, senang pelajar untuk troubleshoot and then tukar program. Kalau pelajar semua combine bersama, ada masalah, mereka tak tahu mana ada masalah. Mereka tidak tahu. So ini another advantage lah. So this is it for music. Okay, this is for music. Alright. So to continue for music topic, okay, this is the end program. Kita boleh guna function to make your own custom block, save your programming blocks within a certain function, and then you can activate the program depending on your needs. Like on start lah, forever lah, butang lah, button AB lah. So depends on when you need it lah. And then you can also add in rest, like apa yang saya buat dengan shooting star tadi. So first song, rest. Tunggu sekejap, rest. Then second. Inilah sampai sinilah tamat topik music. Okay. Next. Okay, sekarang kita ambil 1-2 minit biar cikgu hadam dulu, digest dulu. Digest topik. And then at the same time, sini maybe ada sikit masa cikgu boleh cuba ni lah. Ini baby shark. Saya pernah dengar ada cikgu atau pelajar kata, oh baby shark, oh no, baby shark again. That means rumah ada baby. So tiap-tiap hari dengar lagu yang sama, mereka dah bosan. So ini lagu baby shark, and then lagu ni ada dalam booklet. 10 chapter ada dalam RERO booklet. So just ikut saja loh, notes, beats, and then tempo, set tempo. Tadi yang kata saya set tempo BPM. Okay, and then di sini pula repeat. This part repeat for line 3. So cikgu boleh guna repeat or repeat 2 times. Cikgu boleh guna function. Ini line 1, line 2. Line 2 repeat 2 times, and then line 4. So this is a good topic to
to use or to put all the skills we learned just now into the same task. So okay, we take about 1 minute 1 minute, just take a 1 minute break and then cikgu boleh digest apa yang berlaku tadi. Okay, in the meantime, I will try to answer some questions. Bila dah set function, original set coding boleh delete tak? Okay, selepas yang okay, untuk cikgu Juraida, bila dah set function, cikgu maksud function delete means delete function lah. Okay, function tak boleh delete lah. Itu consider root, dia punya base, dia punya foundation, dia punya root. So semua refer ke tempat yang sama. Semua refer ke tempat yang sama. It's like from computer web page, HTML web page. Saya ada banyak link semua link ke tempat yang sama. Kalau source tu you delete, semua link tak boleh guna dah. So that's it. And then what else? Make your own library or make it into your own extension. Okay, cikgu, untuk soalan ni, I'm not 100% confirm. I'm not 100% confirm. But based on what I know, cikgu perlu pergi GitHub ke apa pergi satu tempat lah, kena ada account sendiri semua tu. From there you make your own extension. So extension bukan semua orang boleh suka-suka make new extension. You kena ada account, kena pergi GitHub ke apa. Dia ada caranya lah. And then bukan semua orang boleh buat extension. Nanti kami akan guna extension for RERO Micro or maybe EDUteam lah, semua perlu extension. So extension tu ada prosesnya. Tak boleh suka-suka buat extension. Unless you make function and then you use it in your own coding, then can, no problem. So I think we can continue, yeah. So until this point, I hope all the teachers, you had your fun, you enjoyed the process, and then you learn something lah. Okay, next we'll move into Neopixel, or some call it RGB LEDs. Okay, first two topics we use purely MakeCode, just purely MakeCode, and then now we start to use hybrid MakeCode and also robot. Okay, untuk cikgu yang ada robot, boleh start download ke dalam robot dah untuk lihat Neopixel. Kalau cikgu tiada robot, tak apa, boleh guna simulator. Tapi simulator ada limitation lah. Nanti kita akan buat some programs, but simulator has some limitation lah. So okay, Neopixel. Okay, this is all these programs saya letak satu tepi dulu. Okay, semua simpan satu tempat. Ini just to show you your function you can minimize. You can minimize your function. So imagine ini program yang tadi birthday song, inilah program birthday song. Nampak tersusun kan? Looks tidy So all this I keep in one place. Okay, semua letak satu tempat. Okay, next sekarang kita akan masuk. Okay, kita akan masuk Neopixel. Okay, untuk cikgu yang pernah menyertai bengkel EDUteam ke maybe ada bengkel lah sebelum ni lah. Okay, cikgu pasti pernah dengar extension. Okay, extension means basically it's like driver. Tadi saya kata sini toolbox saya perlu gunting di sini. Saya perlu blade di sini. Saya perlu spana, saya perlu apa-apa saya boleh cari. Kalau benda yang tak ada, macam mana? Kalau benda yang tak ada, kita boleh download extension. Okay, download extension ada dua tempat sini, tekan setting, masuk extension. Ataupun under advanced, pergi sampai bawah, paling bawah sekali, extension. Sama lah, dua cara sama.
Okay, pergi ke extension. Then di sini saja cikgu boleh nampak dah Neopixel extension. So tekan extension, dia akan tambah. Okay, dia akan download. Okay, so proses ni perlu internet lah. Selepas download extension semua tu, then cikgu boleh guna offline lah. Okay, lepas tu ada Neopixel. Cikgu akan nampak toolbox ni tambah satu benda Neopixel, new toolbox, new category. Okay, so some introduction. Cikgu akan dapati ya. Okay, back to my. Okay, saya pergi balik ke beginning ah. Kalau cikgu pergi balik ke beginning, cikgu tengok robot. Okay, robot depan sini. Sini semualah Neopixel. Ini semua Neopixel. So Neopixel ada berapa biji? Salah satu soalan yang mungkin pertandingan akan tanya. Satu trap lah. Satu trap. Robot ada berapa LED? Ini satu trap. So cikgu kena fikir lah. Kena berhati-hati lah. Kalau soalan tu tanya LED matrix. LED matrix display bahagian sini. Then kita ada 25 LEDs on the microbit. Tapi kalau soalan tanya Neopixel RGB LEDs, then kita ada 7. Cikgu boleh kalau cikgu ada robot, boleh lihat atas robot sendiri ya. Dia tulis dari nombor 0 sampai 6. Dia ada jumlah 7 Neopixel. Tapi dia bermula dari nombor 0. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dia ada jumlah 7. 0 sampai 6. So nombor ni consider index number. Cikgu anggap ni nama lah. Neopixel 2. Mana satu? Nombor 1. Ada yang saya tahu mana satu? Neopixel sebelah kiri. Pelajar tidak tahu, Neopixel sebelah kiri mana satu? Tapi kalau saya kata Neopixel nombor 6, dan cikgu tahu mana satu. So inilah nama dia, index number 0 to 6. Okay, ini Neopixel. Next, saya nak cikgu perhatikan di sebelah Neopixel, nampak tak di sebelah sini tulis apa? Di sebelah kiri lah, sebelah kiri robot, sebelah nombor 6. Dia tulis Neopixel. Lepas tu dia tulis P1. Betul kan? P1. Okay, ini penting Apa maksud P1? Okay. Apa maksud P1? Setiap kali kita nak guna sesuatu benda, kita kena start engine mah. Kena like initialize kena initialize. Sama seperti start engine lah. So Neopixel kita kena start engine. Kita guna blok ini yang pertama. Nampak yang Neopixel memang paling pertama. Ini paling penting. Neopixel step pertama memang ini. So Neopixel blok pertama. Ini sangat penting kena start engine dulu. Okay, soalan. Start engine saya start satu kali ke saya asyik start non-stop? Saya asyik start engine. Saya start satu kali saja mah. So benda ni letak di on start. Saya akan letak di on start set strip. Inilah initialization. We just assume it's like start engine. So we start the Neopixel strip. Okay, blok ini nama variable. Ini jangan tukar. Bila kita nampak strip, that means nama untuk 7 LED tu. Like satu garisan tu, one strip, the whole strip. Ini nama dia. So we just leave it, jangan tukar. Okay, next, ini pin. Ini penting. Okay, kadang-kadang kalau cikgu nak DIY, nak buat project DIY, cikgu boleh beli Neopixel strip. And then connection. Saya nak connect ke mana satu port. Like saya ada banyak USB port. So you nak connect ke mana satu port you suka. Tapi di sini, RERO Micro Robot sudah fix. Bila pihak Cytron, mereka design robot ni, mereka sudah like soldering, circuit semua tu sudah fix. So, kena ikut P1. Tak boleh tukar. Mesti guna P1. And then, ada berapa biji? Ada 7 biji LED. 7 biji.
Yang selain tu jangan tukar lah. We don't just leave it as normal. Okay, we already initialize. Next, we do some simple stuff. We show some colors. Of course, Neopixel to show colors. Okay, you show some simple colors. So, okay, back to Neopixel. We choose the fault block, show color. Strip, show color. Letak di bawah. So di sini, okay, apa masuk blok ni? Cikgu tengok saja, cikgu boleh faham lah. Strip apa tu strip? Inilah strip. Yang di sebelah P1 ada 7 Neopixel. Itulah strip. So that's whole strip itu benda tu, the whole strip show color red. Cikgu download ke robot, cikgu akan dapati sepatutnya cikgu akan realize akan nampaklah robot sama seperti ini. All 7 LEDs showing red color. Okay, cikgu, right now you can, all participants, you can do some like freestyle lah. You can do some freestyle. What is yellow? What is indigo? I can never differentiate what is indigo, violet. Nampak macam sama saja. I can never differentiate what is indigo and violet. So you can play around with it lah. Cikgu boleh main-main. Okay, apa tu violet, apa tu purple, apa tu white, apa tu black. Cikgu boleh main-main. So here, okay, again, we cool down lah. We cool down for 1 minute. Then cikgu boleh main-main. Apa tu violet, semua tu. Okay, so far, I believe, so far is smooth, so far. Okay. This is the basic way of how we make the robot display color. Display different color. This is the basic way. The most basic skills for Neopixel lah. Now, untuk cikgu yang mempunyai RERO micro robot you realize wah, lampu sangat cerah, eye hurting, sangat cerah. So boleh tak kita tukar brightness? Okay, kita boleh tukar brightness. Okay, pergi Neopixel, lepas tu tekan more. Juga akan realize set brightness over here. Di bawah more. Neopixel more. Okay, set brightness ni next. Kena fikir dah. Ini benda letak di mana. Semua program flow ini ada flow ada flow. Tak boleh letak sesuka hati lah. Sama seperti lagu sebab ni. Dia punya priority, punya flow, dia punya order. Tak boleh letak sesuka hati lah. So set strip mesti pertama. Kalau saya letak show color di depan set strip, okay, sekarang blok pertama strip show color. Saya ada strip benda ni ke? Ada ke? Semasa saya buat benda ni show color. Tiada mah. That's why dia ada error. That's why kita kena make sure the order is the correct one. Then brightness. Brightness letak di mana? Okay, brightness pula kita kena fikir sekarang saya nak bina satu rumah. Kita nak bina satu rumah. Guna Lego ke apa ke, kita nak bina satu rumah.
kita bina rumah baru tukar, saya nak tukar 3 tingkat, 5 tingkat. Ke kita set dulu, saya nak 3 tingkat baru bina. Setting dulu betul. So ini kena explain kepada pelajar, brightness selalunya kena letak sebelum setting. Setting letak sebelum warna. Okay. So ini tukar brightness. Then habis tu apa nombor ni pula? Okay. I see some comments saying a bit confusing. Okay, cikgu, so far for Neopixel, still consider basic lah. Okay, I try to make it more general. So always Neopixel selalu step pertama mesti set strip. Untuk RERO Micro mesti guna P1. Mesti guna P1 for RERO Micro. And then ini nombor how many LEDs? Kita ada 7 biji mah. So letak 7 loh. That's it. Lepas ini baru letak blok lain. Nak tukar warna ke apa ke, semua kena letak selepas set strip. Okay, so ini untuk show color. First skill lah. Second skill, kita nak tukar brightness. Okay, brightness mesti di depan warna. Mesti di depan warna. So nombor ni pula, okay, make it simple. I try to make it simple lah. Brightness ni 0 sampai 255. 255 means 100%. Ini like 100% brightness. By default memang 100 lah, by default. So that's why dia nampak cerah. Kalau cikgu download ke robot nampak cerah. Dia by default 100%. Then 0 means 0% oh. 0 means 0%. So right now, if let's say we are to try this, if we are to try this, letak, okay, tiada perubahan. Kalau saya tukar 0, okay, tiada warna. Saya letak violet, purple, dia tiada warna. Sebab saya letak brightness 0 mah, so dia tutup loh. Brightness 0 ke 255, 0 to 255. And then kalau cikgu nak control brightness, you use ratio lah, ratio. Saya nak 50% brightness. Hanya separuh 50%. So 127, 128 roughly 50%. Okay. Biasanya kita guna 30. Biasanya. Untuk saya lah, saya guna 30. Tak cerah sangat, tak gelap sangat. Just right lah. Biasanya saya guna 30. So itulah cara kita tukar warna dan kecerahan. So okay, to reiterate, first step, this is the most typical, a very typical Neopixel coding, a very typical one. Like during competition, or maybe you can do some tasks, some club robotics club activities. This is the most basic, most typical one. First step, always set strip. Under on start. Set strip is like start engine only one time. So under on start. Then brightness first. Only you put in color. Color after brightness. For color, you can just switch any color you like lah. Switch any color you like. Why must use Neopixel? Okay, because the 7 LEDs we see there, the name is Neopixel. The name is Neopixel. That's the name. Basically, that's the name. It's like saya nak guna motor, saya nak program motor, saya mesti guna motor block. So ini saya kena guna Neopixel extension. Okay, ini saya akan explain nanti. Saya baru nak explain nanti. The next topic saya nak explain apa tu Neopixel. Okay, why not let's move on to next topic, and then by this part, by the end of this part, you will know what is Neopixel, what is RGB LEDs lah. Okay, competition. Okay, again, I don't know, saya tak tahu apa soalan yang akan bakal keluar. Tapi kalau soalan tanya Neopixel, ini semua skill biasa.
biasanya akan diguna. Most of the time akan guna sama skill ni lah. Tukar brightness lah, tukar warna. So paling basic lah. Okay, so next, let's move on to next part. Let's talk about Neopixel and the name. Why Neopixel and all that. Okay, sini saya nak minta tolong untuk cikgu yang ada robot. Cikgu cuba ni ya, yang tiada robot, okay, simulator tak nampak lah. Simulator tak nampak. Tapi untuk cikgu yang ada robot, boleh cuba ni lah. Okay, first, cikgu tukar brightness ke 10. Sangat rendah. Brightness set it to very low, 10. Guna 10 saja. Okay, maximum is 255 mah, maximum 255. So ini like something like about 5% brightness, sangat rendah lah. Then warna tukar putih. Sekarang cikgu cuba download ke robot. Then cikgu cuba perhatikan ada apa yang cikgu nampak atas setiap LED tu. We have some fun stuff. Fun. Is the default setting for each variable of each block? Normally, yes, normally. Depends there are, okay. Ada cikgu tanya, is the default setting for each variable of each block the upper limit? Okay, that means apa maksud cikgu ialah untuk setiap blok yang nampak dalam programming so by default biasanya mesti maksimum ke? Biasanya. Okay, depends. Kebanyakan maksimum, kebanyakan kena depends apa blok lah, kena depends apa blok. Kebanyakan normally setting is maximum, normally. Tadi music ada volume setting. Sama seperti brightness here, volume setting mesti letak di sebelum suara, sebelum lagu. And then dia punya setting normal, this starts from maximum. Okay, and then ada peserta ke cikgu James Wong tanya apa maksud warna hitam. Okay, very good. Later I will also explain this. So okay, untuk cikgu yang sudah cuba set brightness 10 and show color white, what have you noticed? Okay, sorry muka saya gelap ni. Saya tak boleh tunjuk robot saya. And then pun susah nak tengok lah sebab depan kamera susah nak tengok lah. Untuk cikgu yang ada robot atau selepas cikgu beli, cikgu boleh beli dengan Cytron. So lepas beli, cikgu cuba ni. Brightness 10, show color white. Cikgu akan dapati one thing very interesting. Untuk setiap Neopixel, kita ada 7 biji Neopixel mah. Kita ada 7 biji mah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 biji Neopixel mah. Selepas download program ni cikgu tengok di dalam setiap biji Neopixel. In each one of them, cikgu akan dapati setiap Neopixel tu akan ada lagi 3 LED. I mean 3 warna lah, 3 warna. Setiap Neopixel tu ada lagi 3 warna di dalam. Apa warna tu? Red, green, blue. So ini sebelah sini kita boleh ajar budak lah, ajar pelajar. We can teach our students the color theory. The color theory. Primary colors, secondary colors. So we have primary colors. This is subtractive. Okay, I can't remember the name. I can't remember the name. The subtractive color theory, if not mistaken, one of the color theory is RGB, red, green, blue. These are the primary colors. And then by controlling the percentage of these different colors, we can get different colors. Like red and green, we mix, we get different. Green and blue, we mix, we get I mean, like mixing them, we get different colors. So this is color theory. Itulah sebabnya every Neopixel, we can have so many different colors. We have so many different colors because each LED consists of another 3 different colors. And by controlling the percentage of each color, we can get different colors. So here, back to the question, why use Neopixel? Actually,
what another name for Neopixel? Neopixel is like the name of the brand or something like. Okay, Neopixel is something like the brand of all this Neopixel or this technology of this Neopixel strip or this technology, this kind of technology. So that's the name of the brand. But in general, we also call them RGB LEDs, red, green, blue LEDs. Normally LED hanya satu warna mah. Sini dia boleh ada 3 jenis warna. RGB. Okay, and then next question. Ada cikgu tanya, kami ada red, blah blah blah, white, and then black. Apa tu black? Okay. There's no such thing as black color. When I say turn our light to black, that means we turn off. Kita tutup lampu. There's no such thing as black color. So when you use black, that means turn off. Tutup. So we can try a simple program. We can use, like, say, by the way, our simulator cannot see white color. Cannot see white color. That's why simulator has some limitation. So we put another color, maybe for example, yellow color. Okay, we can do some simple program like yellow color. 2 seconds. And then turn off. Black. And this will be the result. Yellow, turn off. Okay, again, yellow color, 1 second, 2 seconds, turn off. Yellow color, pause, turn off. Inilah Neopixel. So, okay, we take 30 seconds, try to slowly digest. 30 seconds, try to digest. Okay, we have set strip. This is initialized. The first block of Neopixel, we must put this when we do Neopixel coding. We must have this at least one time. On start, we must have at least one on start set strip. Then brightness put before colors. And then colors, we can switch to any color you like. Any color you like. Black color means turn off. Alright, that's it for Neopixel. Okay, next, according to my according to my planning, this is our so-called checklist. According to my checklist, display different colors. Okay, already done. Change brightness, already done. Okay, next, let's make some very colorful effects, shall we? Let's make some beautiful and colorful effects. Let's start from running light effect. Running light effect. Now, during competition, if you see running light effect, it means rotate. Actually, they are talking about the same thing. Okay, so rotate. What is rotate? This is rotate. So we have 0, the first one, 0 on the right. The first one on the right. So 0 to 6. Okay, when we do rotate, it means each LED will jump to the next one. Then the last one will go back to the first one. Then you will see this. Boleh faham? Semua warna, katakan saya rainbow color. Rainbow color merah pertama, dia akan lompat ke seterusnya, jump to the next one. Yang paling terakhir pergi ke pertama. Ini rotate. Inilah maksud rotate. Then other than rotate, we will also see shift. Shift, that means turn off one by one. So same thing, we have 7 LEDs. Okay, when we use shift, we will turn off one by one. So same thing, every pixel, every color, it will jump to the next LED. And then the last one, okay, first one will be replaced by turn off. The first one replaced by turn off, and then the last one gone.
So if you continue on, you'll get this, turn off one by one. Okay, so how to do all this? Okay, I did first. I did this. Okay, so how to do rotate and shift? Let's talk about shift first. Shift easier to faster to finish. Okay, to do shift, you can go to Neopixel, tarik ke bawah, nampak shift. Lepas shift, okay, mesti ingat letak show. Strict show. Okay, ada banyak pelajar akan confuse atau lupa strict show. Okay, apa tu strict show? Ini apa yang dia tulis di sini lah. Send all the changes to the strict. Okay, secara atau senang sikit lah. Kalau sekarang kami nak menunjukkan nombor, we will use show number, show. Kalau kita nak menunjukkan tulisan huruf, kita guna show string, show. Untuk menunjukkan, kita kena guna show. Same thing here. Kalau kita nak lihat, okay, kalau kita nak lihat warna, kita nak lihat warna merah ke apa ke, kita nampak ini blok sudah ada built-in. Dia sudah built-in show color. Dia ada built-in show. Kalau kita nak guna shift, kita kena tambah show. Sebab sini tiada show. Okay, sekali lagi ya. Strip show, that means update. Update dan menunjukkan perubahan atas robot. Color semua ni, red color semua ni, dia sudah ada built-in show. Tapi shift tiada show. That's why kita kena tambah show. Then, tadi saya dah explain shift tu tutup one by one . Okay, sekarang saya tekan nombor, bukan nombor, saya tekan butang A. Satu kali, tutup satu biji. Tekan, dua biji. Tekan, okay, ini saya tekan dua kali. So, setiap kali tekan butang A, satu LED akan ditutup. Inilah shift. Nombor ni bermaksud tutup berapa biji. So, setiap kali tutup satu biji. So, saya letak satu. Setiap kali saya tekan butang A, dia tutup satu. Okay, kalau saya nak continuous guna forever . Guna forever. Tapi, kalau forever, dia akan terlalu cepat. Cepat sangat. So, kita guna pause. Kalau guna forever lah. Sebab forever dia sangat cepat . So dalam like masa 0.1, 0.2 saat, semua akan ditutup. Terlalu cepat. So saya letak, okay. Dia akan tutup one by one. Turn off one by one. Inilah untuk shift. Okay, ada cikgu tanya parallel programming. Itu extra knowledge lah. Normally for schools level kita tak guna parallel lah. For schools level normally kita guna satu forever saja. So tak perlu risau sangat. Seldom we will use parallel programming lah. So okay, this is for shift. Turn off one by one. Okay, untuk para hadirin sekalian, kita ada lagi 10 minit. Saya nak guna 10 minit untuk habiskan rotate. And then I will show you something very interesting. Sangat menarik. So we move on to rotate. Okay, for rotate, same thing. How to do rotate? Jump to the next one. How to do rotate? So you will know, rotate means, okay, Neopixel, tarik ke paling bawah, rotate.
rotate replace shift. Okay, again, shift, that means turn off one by one. So it will become like turn off one by one, and everything move to the next pixel. Then for rotate, this is rotate, move to the next one, and then the last one will go back to the first one. So like macam keep on buat pusingan. Ini rotate. Now, for rotate, if you use yellow color, of course kita tak akan nampak perubahan. Kita tidak akan nampak perubahan. So yellow color tukar dulu. Kita guna rainbow color. Sini rainbow color. So under on start akan menyalakan lampu rainbow. Lepas tu under forever kita letak rotate. Lepas rotate, show. Lepas show, kita letak satu pause untuk slow down. Kalau tidak coding akan jadi terlalu cepat, kita tak nampak. Okay, cikgu boleh nampak dia rotating. Jump to the next one, and then the last one will go back to the first one, the top. Inilah rotate. Kalau nak cepat sikit, boleh letak pause, pendekkan pause kalau nak cepat sikit. Atau letak 100 pun boleh. Memang cepat lah, tapi masih boleh lihat lah. Kalau tanpa pause, kalau tiada pause, apa berlaku? Ini akan jadi terlalu cepat. Terlalu cepat. tak nampak apa yang berlaku, tak nampak, terlalu cepat. So itu sebab kita kena letak pause lah. Okay, so sampai sini kita dah explain shift and rotate. Now, rotate ini nampak cantik tak? Does this qualify as colorful effect? I say I want to show you some colorful effects. Does this qualify as colorful effect? Okay lah, also consider colorful lah. Okay, let's show you something even more interesting, even better. Lagi cantik. Let's wait for it. Okay, to show you another even better, even nicer effect. Saya percaya cikgu ke atau pelajar nampak akan sangat excited lah, akan rasa interesting. So untuk buat next thing, okay, saya nak cikgu semua ikut saya. Let's try something. Okay, 7 ini tukar ke 50. Pertama, 7 LED tukar ke 50. Tak kisah cikgu guna MakeCode Simulator atau ada RERO Micro pun tak ada masalah. Tiada masalah. 7 tukar ke 50. Lepas tu, pause ini remove pause, tak perlu pause. Okay, program ini saja. Setakat ini saja. Sekarang cikgu cuba. Cikgu try dulu. Sebelum saya tunjukkan result, cikgu try dulu. So what do you notice? Terutamanya cikgu yang ada robot. If you download this to your RERO Micro, even nicer. Lagi cantik. So have you tested? Okay. Let's show you the result. Selepas tukar ke 50 dan remove pause, we make it rotate lah. Remove pause,
Then okay, simulator you see all 50 strips. Simulator you see only 50 strips. Then if you program it into your RERO micro robot, even looks even nicer. Okay lah, so cikgu, setakat sampai sini saya nak buat satu penutupan lah. So basically Neopixel done, colorful effect semua done. Okay. Last kali saya cuba nak kata dalam booklet ada 10 chapter. Hari ni kita berjaya berjaya habiskan 3 chapter. Ada lagi 7 chapter dalam booklet, cikgu boleh ikut one by one lah. Then last kali saya nak cakap terima kasih. Thank you. Thank you to all the attendants, to all the participants and to Cheryl. So I'm Kelvin from Internet, and then I hope you enjoyed today's thank you. Thank you. See you another time. Hello, I'm back. I was backstage just now. Okay, so a very big thank you to Kevin. Terima kasih for a wonderful session. Saya rasa semua seronok belajar bersama dengan Kevin. Kita belajar program LED, program lagu, music, program RGB LED dan banyak lagi untuk explore. Jadi tadi Kevin dah berjaya cover the first 3 chapters lah. Tapi ada banyak lagi untuk explore untuk RERO Micro. Jadi cikgu boleh dapatkan kit, boleh pesan daripada kita punya regional training partners. Dan untuk buku, kit tu memang datang complete dengan buku. Jadi tadi yang Kevin paparkan banyak juga yang from the book lah. Okay, jadi kit datang sekali dalam buku dan sekiranya cikgu perlu PDF soft copy, cikgu boleh pergi ke laman rasmi RAC tertera di skrin sekarang. Okay, cikgu scroll ke bawah sampai ke kategori RERO Micro dan klik butang resources. Okay, akan redirect ke Google folder dan cikgu boleh cari ada PDF file untuk buku RERO Micro. Dalam buku kita ajar step by step cara untuk program. Kita ada share sample code dan kita juga ada cabaran, challenges selepas setiap chapter. Cikgu boleh explore bersama-sama dengan pelajar cikgu. Dan sekiranya ada soalan, cikgu boleh tanya di Telegram RAC_helpdesk. Okay, Telegram RAC helpdesk. Okay, dan saya akan share attendance link. Saya sudah share dalam chat. Cikgu boleh klik untuk isi. Dan ada apa lagi yang saya perlu? Ada tak soalan yang kita miss out? Ada satu soalan untuk kita. Saya baru terima soalan ini. Mari kita tengok. Baru 3 topik. Sebab masa tidak mengizinkan 2 jam saja. Okay. Okay, tapi tak apa, kita sediakan buku, boleh explore. Okay, jadi Cikgu Weng tanya, RAC ni khas untuk tahun berapa? Apa pendapat Kelvin? What do you think? Suitable for which age group? RERO Micro. Okay, my opinion RERO Micro is a very good beginner entry level lah untuk mereka yang tiada pengalaman, like langsung kosong. Boleh sebab dia fokus on coding saja, tak perlu like pasang robot semua tu. So entry level no problem. Definitely entry level as in like tahun 4 biasanya lah, cadangan saya lah tahun darjah 4 as in like standard 4 ke atas. Standard 3 pun boleh lah, depends on pelajar tu how proficient he or she is with computers lah, coding computers, internet semua tu lah. Kalau mereka okay, standard 3, standard 4 lah. And then kalau nak sampai sekolah menengah tak boleh ke? Okay, sekolah menengah pun boleh sebab RERO Micro dalam MakeCode cikgu boleh nampak dalam MakeCode ada advanced blocks, dia boleh combine banyak benda ke RERO Micro.
So from primary to secondary, no problem. Ya, betul. Okay, so my take, okay, bila kami tulis buku RIRO Micro, kita tulis untuk beginners. So our target audience memang beginners. Jadi dalam buku RIRO Micro pun kita tulis sampai step by step. Kalau tanya umur berapa, dia dah mula boleh baca, faham simple English, saya rasa tak ada masalah untuk dalam buku pun kita masukkan banyak gambar, illustration semua. Kalau dia ikut step by step, tak ada masalah. Tapi saya agree lah dengan Kelvin. Kita strongly recommend for upper primary, 4, 5, 6. Dan kalau nak form 1, form 2, form 3, saya rasa pun tak ada masalah. Yang penting dia beginners yang berminat untuk explore robotik dan coding, saya rasa RIRO Micro ni sangat sesuai. Okay? Kelvin, ada cikgu minta, boleh tak bagi link untuk nota? Okay, I think they are requesting for your slide. Do you have PDF copy or anything that you can share with them? Okay, cikgu, slide tu personal copy. Tak ada, bergerak saja. Okay, cikgu, slide secara jujurnya, slide tu kebanyakan dari buku. Dan selain buku tu, saya guna MakeCode sendiri macam mana. Okay, dalam slide saya ada dua benda. Benda pertama saya ambil dari buku. So, kalau cikgu ada buku atau PDF soft copy, tiada masalah dah. Kalau benda yang tak ada dalam buku tu, saya sudah show melalui hands-on lah. So, saya bagi slide pun kurang not so helpful lah. Kalau cikgu nak saya boleh publish program ni, maybe we save it in group or something. Okay, maybe Kelvin, later I will share the link to download the book in Telegram help desk. Then maybe you can publish the project and just share the MakeCode link so that teachers can check it out. Okay? Okay, so cikgu saya akan publish project and then cikgu boleh refer project like coding file lah. In terms of the contents wise, cikgu boleh tengok balik YouTube live loh. Tengok balik video lah. So, okay. There's another question. Let me address some of the questions here before we end the session. So, Cikgu Erna ask, boleh tak pakai untuk murid tahun 6 dalam di SKP sekarang? Okay, Cikgu, for your information, untuk RBT tahun 5, tahun 6, they start to belajar microcontroller programming. Memang boleh guna MakeCode editor. Jadi cikgu boleh pakai, tapi untuk yang tahun 6 will involve building their own project lah. Jadi terpulanglah kepada cikgu, tapi boleh guna untuk demo kepada pelajar, tengok program di MakeCode dan bagaimana aplikasi dia bila kita upload program ke hardware. Okay. Ada satu soalan dari Cikgu Ko, can participants refer to the booklet during the online theory test? Yes. So participants may refer to the booklet but limited to the booklet. Okay, sebab kita bagi mereka booklet untuk rujukan, untuk belajar. Kita bukan nak mereka hafal. Okay, jadi pelajar boleh rujuk booklet semasa ujian teori. Tetapi tidak boleh ada nota-nota tambahan lain ataupun tidak boleh berbincang dengan kawan, tidak boleh tanya cikgu. Jadi cuma booklet je dibenarkan. Okay? Tak boleh rujuk soalan tahun lepas, jawapan tahun lepas tak boleh. Cuma booklet boleh. Okay? Okay. Ada satu perkongsian daripada Cikgu Juraida. Okay, my daughter 10 years old managed to learn by herself just using the book. Yay! Congrats, good job. Okay. Yeah, memang ramai feedback kepada kita bahawa anak-anak mereka ataupun pelajar sendiri. Okay. Yang penting ada minat. Bila dia minat tu, pelajar mereka cepat pick up. Betul kan, Kelvin? Yeah. Oh, Kelvin, they love your presentation. Ada request for more. Good job, Kelvin. Good job. Okay, thank you. I hope
A lot of teachers saying Thanks. thank you. Thanks for the comment lah. But most importantly, thanks Miss Cheryl lah. Disebabkan Cytron dan RERO Edu, kita ada peluang untuk meet together in this bengkel lah. Then I hope everyone learn something lah. So thank you. Okey. Okey, ada lagi soalan. Oh, banyak soalan lagi. Okey. Di mana boleh dapatkan soalan tahun lepas? Cikgu boleh dapatkan di laman rasmi RAC2022. Okey. www.rero.io/RAC2022. Okey. Jadi cikgu scroll down ke kategori yang cikgu pasukan cikgu sertai dan klik butang resources. Okey. Cikgu Ko tanya, is this video still available for viewing later? Okay, untuk viewers yang join live, this session is recorded and the recording will be available on YouTube. Okay, sesi ini akan adalah di YouTube. Jadi cikgu boleh rujuk balik. Okay, guna link yang sama untuk tonton semula. Playback. Okay, yang ni saya sudah jawab sebentar tadi kan? Okay. Okay, I think we've answered all. If not, I think we have answered most of the questions, if not all. So in case sekiranya Kevin atau saya ada terlepas pandang mana-mana soalan yang tak terjawab semasa sesi pada pagi ini, cikgu boleh isi dalam borang kehadiran. Saya ada tinggalkan satu soalan kata if you have additional question boleh tulis remark and we'll get back to you. Yang itu satu, ataupun cikgu boleh tanya terus di dalam grup Telegram RAC Helpdesk. Okay, jadi saya rasa sampai sini saja sesi kita pada pagi ini. Saya ingin mengambil peluang ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada Kevin, kepada Intellect EDU kerana sudi meluangkan masa untuk bersama-sama kita belajar cara program RIRO Micro. Dan saya rasa trainer kita, Kevin, did a great job today. Memang explain step by step, memang seronok. Cikgu-cikgu semua pun boleh ikut dan sangat teruja. Jadi kita we continue this spirit of learning and exploring dan kami juga berharap cikgu-cikgu semua boleh mempromosikan lah, mewawakan tentang pelajar yang berminat. Okay, jadi sebelum saya mengakhiri sesi, saya serahkan kepada Encik Kevin sekiranya dia ada apa-apa pesanan ke untuk peserta-peserta RAC tahun ini. Tiada lah. Basically, all the best lah. Tak kisah untuk belajar saja, just for purely exposure, learning, or for competition purpose, tak kisah apa-apa tujuan. Harap all the best lah. Yes. Okay, thank you Kevin. And kita berhenti dulu untuk lunch break. Kita akan sambung balik pukul 2 nanti untuk sesi Picabot. Jadi untuk sesi Picabot kami ingin meminta semua cikgu-cikgu kalau sudah ada kit sila pasang dulu pre-built Picabot. Kita ada instruction manual step by step guide dalam kit. Okay, boleh ikut untuk bina ataupun boleh rujuk tutorial video. Okay, jadi itu saja. Kita jumpa semula pukul 2 petang nanti. Bye. Bye-bye.